Okay, good morning, Assalamualaikum guys Aku dah release aku punya own creating guys Macam nama dia, Sublex guys And kita ada 500 gram So, kalau korang ambil 5 gram sehari Boleh tahan untuk 100 hari Kalau korang ambil 3 gram Dia akan tahan selama 167 hari guys And ni adalah creating yang paling murah kat Malaysia Korang pergilah compare dengan mana-mana creating Korang takkan jumpa yang lagi murah Daripada brand aku ni, Sublex guys Korang boleh klik link kat bawah Untuk support Sebab apa korang kena support guys Sebab kita punya podcast ni Tak ada buat duit sangat pun Alright, so aku tak jauh tu jumpa DMA semua ni kalau korang nak support, boleh klik link abang guna kod USAP Aku bagi korang extra 10% off kreatif yang paling murah kat Malaysia Good morning, Assalamualaikum What is up guys? Welcome back dekat UKAS Podcast nombor 1 Malaysia Lagi 3.654 tahun akan datang guys, okay? Kita akan tiba semua sama Kita akan tiba hmm. semua podcast Malaysia. Okay. Kita akan jadi podcast Nombor satu Malaysia. Jom. Barangkali agak rendah lah. Tapi kita akan cuba juga. <laughs> okay so guys. Kita ada Sabahuddin. Sabarudin suami mm. um, Aku sayang tu Terutang te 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 budi dengan Sabarudin Semasa so, masa aku kahwin hari tu Dia supply aku baju guys Okay mm. Dia supply aku baju Aku tak tahu Kalau tu Baju Melayu aku bagi tu Sebenarnya lah Kalau aku nak beli kan mm. Berapa tu Baju tu eh ha, uh, yang, yang kau buat Sebab kau kan custom Custom kan? made we? baju Okay Yang first kain, kain tu Custom made baju Kain campur baju Dalam 450 Okay Yang untuk material tu Harga songket dia Berapa? 1600 kot Ha? Sibu enam ha. Masa tu lah Sibu enam Empat setengah Campur apa eh? Kerja what? Sekejap Songkit seribu setengah so, Songkit tenun Oh iya yeah. ha, uh, tenun Sibu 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 enam yeah. Sibu enam Campur empat setengah Dalam dua ribu lebih lah Macam Apa Tapi itu yang bagus lah Itu yang kualiti lah Oh iya yeah. Kejap. Memang harga songkit standard eh Sibu uh, enam Banyak jenis Ada yang lagi murah Ada yang lagi mahal Cuma yang itu jenis uh, sejenis -se -se tong apa ni uh, tenun tapi kira kira bila orang sebut harga si bunam oh si berapa harga si bunam oh setiap orang kepala, kepala, otak orang PK standard tu ya yeah, tak oh, eh? lah oh tak lah mahal kan premium lah premium lah kalau oh, standard yeah? mungkin dalam 300 setengah tu standard. aku ingat mati-mati baju yang mahal oh ya eh songket ni mahal kan so, okay. <laughs> okay, so uh, kalau korang ada, ada alpha kau mungkin tak tahu lah ada alpha masih wujud ke yeah. tak tapi yeah. kalau, kalau kalau korang ni korang tahu kita pernah collab dulu Ah, gym bagai semua kan Dah lama ke? Dah setahun eh? Lama dah Setahun Tentu aku sebelum kahwin lagi tu Kau kahwin bila? Bulan tiga tahun lepas Aku rasa bulan satu macam tu kot Oh ialah. Bulan satu ke apa bagai lah Kau macam sekarang? Okay? Okay Lama tak jumpa kan? Last kali jumpa Yusuf Bila entah Lama iya Sebelum kahwin ha, Video collab tu lah last. Sebab aku jumpa kau kahwin Lepas <laughs> tu dia tak datang guys <laughs> Yelah aku, aku, aku Dia cakap aku <laughs> Alah kau ni Aku dah bagi baju setelah lah Aku dapat lah Ada baby Tak ada baby Time tu lah Tak ada Okay I see I see Kau anak apa orang dah? Aku anak dah Tiga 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 umur berapa? Tiga puluh tahun ni Oh ya yeah. Tiga puluh Tahun, oh. tahun ni betul lah Tahun ni tiga puluh Okay okay Masih. Tapi tak apa Sebelum tu aku nak tanya lu Sebab aku main curious lah lu hmm. Macam hmm. mana aku boleh start gym eh? Boleh start gym Oh terus masuk Tak jawab ya? lah <laughs> Kita kecil lah Kegar kau ada benda lain nak cakap <laughs> Tak ada, ada tak ada, tak Okay gym eh ha. Gym maksudnya um, Masa tu form Form 3 kot Okay Form 3 aku start gym sebenarnya simple lah Aku punya start gym sebab masa tu aku kurus sangat Sebelum aku kurus saya aku gemuk. Okey. Lepas tu kita ya biasalah nak puberty kan, nak nak akhir balik. Kita diet, makan-makan makan, lepas tu terlalu kurus. Hmm. Bila terlalu kurus problem dia apa? Baju tak muat kan. Banyak baju nampak tak tak setelah lah. Pasal ada satu mamak ni dekat sekolah kita orang dulu. Okey dulu aku Saint John dekat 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 KL. Eh, kau tahu Saint John? Aku Saint John ah. Kau Saint John? Aku Saint John bodoh. Eh, yes, lah. Siru tu. Kau Saint Senyum dengar ke senyum rendah? Senyum rendah Oh, kau senyum rendah Saya satu, saya dua satu sama lah Serius eh Okay join in Okay Kau kena puan aura Ajar sign eh, Jangan sebut puan aura tu ha. Aku pun tak suka puan aura yeah, Sorry puan aura kalau ni Dia tak tahu Dah tak Kira Maksudnya betul lah aku, aku tahu aku nak kena lempang puan aura e, sekali Puan aura jangan kalau Puan Dora lempang tu benda biasa Dia hidup lagi ke tak? Tak tahu lah <laughs> Tak ada hidup lagi lah Okay tak apa Puan Dora saya dah maafkan lah Okay lagi. saya tak move on lagi Puan Dora Saya harap Puan Dora berubah lah Anxiety dia. tu sampai sekarang uh, Check trauma tu Jangan lempang orang lagi Aduh ya okay. uh, St. John lagi okay? okay St. John St. John mendengar lah Pasal tu kan Form 3 kita tengok ada member ni Badan dia style gila tau Nampak masculine lah Jadi bila kita tengok Ada member macam tu Kita rasa macam Terinspirasi kan Apa yang dia buat Okay lah pasal tengok dia Dia punya Rutin macam tu simple je Dia kata lepas dia habis Uh, mandi hmm. setiap kali dia nak mandi dia buat push up 50 push up itu tu lepas tu habis mandi buat 50 push up Ush. so dia punya rutin simple je tapi masa tu tak ada gym lah kan masa tu zaman tu gym belum macam sekarang tau hmm. kalau kau perasan lah zaman tu zaman magazine kalau kau nak belajar pasal uh, workout pun kau kena beli buku Men's Health tu hmm. uh, kau kena beli pasal kau kena tengok cara tapi kau, technical kau tak tahulah kan kau just nampak gambar pasal kau nampak dia punya wraps dengan set dia kan Masa tu rap sing a aku tak tahu. Masa tu dia rafsar dari semua nombor tu kan. Yeah, yeah. Kita tengok je lah kan. Masa mm. ha, tu, tu first start aku terlibat dengan buat badan tapi bukan gym. Gym lepas sekolah. Ha, lepas sekolah baru kita, masa tu pun gym tak banyak macam sekarang. Masa tu nak pergi gym pun tak tahu macam mana cara nak, nak kena register ke, nak kena walk-in ke kan. Masa tu gym sikit je. Masa tu, aku rasa gym paling power pun dekat Ampang. Nama dia uh, One More Rap. Oh, sekarang uh, ada kan. Eh? One More sekarang paling legend lah kalau gampang. Sebelum One More Rep ada satu gym legend lagi. Nama dia Power Gym. Hmm. Uh, tapi orang lama mungkin dia tahu lah Power Gym kan. Uh, so, Power Gym ni tempat banyak orang baru start gym. Lepas Power Gym dah uh, lama sikit, One More Rep dia buka besar gila. I see, so, bila One More Rep start buka besar gila, masa tu gym shop baru nak start. Ah uh, hmm. gym shop baru nak start. Masa gym shop baru nak start aku tengok, eh kenapa orang dekat gym-gym ni pakai semua sleeky? Hmm. Dia pakai baju pagoda kan. Dia pakai baju tank top. Ha, masa itulah hmm. tu lah aku first kali nak buat brand baju. Masa tu lah. Uh, kau ada berapa lama dah workout time tu kau tu nak buat brand baju tu? Dah setahun lah. Lebih kurang setahun. Masa tu umur aku 18 kot. Oh. Start gym habis SPM. Baru ada duit kan. Mm. Sikit-sikit kan. Pas bila dah umur 18 tu baru aku tengok ish. Dekat Malaysia ni orang masa tu pergi pergi gym dia tak pakai baju macam sekarang tau. Yeah. So, sekarang kan kita ada baju fitness kan. Hmm. Dulu mana ada. Dulu tak ada baju fitness. Orang pakai T-shirt Orang pakai Singlet kosong biasa tu hmm. Jadi bila kat situ aku tertanya lah Eh Tak ada sub-brand ke Kat sini kan Malaysia ni kan Masa tu you Brand Gymshark Tengah baru nak boom hmm. Semua so, fitness influencer Promote Gymshark kan Gymshark Memang on point lah Masa tu kan Dia punya Market entry tu memang on point lah tu hmm. Memang kena waktu kan Jadi bila Aku tengok tu Masa tu aku tercetus lah Nak buat brand baju Nama tu Newborn Legends So mungkin ada Kalau orang dah lama Dia kenal lah Newborn Legends ni Pernah satu masa Antara brand lokal yang best lah dulu kan. Ha? Brando. Brando. Oh, yeah. brand kau? Ha? Brand aku Lah. Oh, ya. Yeah. Legends ni. Dia dia keluar lepas Wonder Boy. Wonder Boy dia keluar dulu. Lebih kurang setahun sebelum ni Legends. Uh, Wonder Boy dia punya founder tu dah meninggal. Tapi kita orang pernah collab dengan brand Wonder Boy tu. Dengan abang dia yang take over brand tu masa tu. Tapi tu dah lama lah lepas tu. Lepas tu banyak lah aku ber... Kecimpung dalam fitness industri punya bisnes kan hmm. Nak buat supplement lah Buat brand supplement sendiri Macam-macam lah I see Sebab tu memang suka bisnes Sebab kecil Okay Jadi okay. Tu, tu lah cerita dia Mas, Kau suka bisnes daripada kecil Tapi mm. Bisnes pertama kau apa? Bisnes pertama sekarang ni Masa aku Umur lima tahun Okay Masa tu Aku duduk rumah flat dulu Aku membesar rumah flat Yelah orang tua aku ni Tukang jahit Aku bukan asal daripada keluarga yang senang hmm. Keluarga yang biasa sangat lah Sangat sederhana lah kita orang membesar kan Jadi kita orang Aku masa tu nak duit ekstra Aku tak nak minta duit orang tua kan hmm. Jadi aku Tengok masa tu kalau kita orang nak pergi beli apa ni? Ice cream. Dulu kan kalau masa kecil-kecil ice -kecil, cream apa? Ice cream yang ice cream Malaysia panggil. Ya. You know? Oh yes, nak, yang ice tu ada 20 sen tu gigit tu. Ice cream batang ah. ice cream Malaysia. Ah, jadi kat flat kita orang ni nak pergi ke kedai ice cream, nama kedai ice cream tu Pak Tam lah Nak pergi ke Pak Tam ni jalan aku rasa lebih kurang dalam limpa, 500 meter lah. Bih, kalau, jauh gila. Ah, kalau budak 5 tahun nak jalan tu penatlah kan. Kan mm -hmm. tengah hari panas. So aku fikir lah, Bisa kita kena provide solution kan orang kan yeah. Rumah aku antara nak pergi Ujung blok tau Rumah aku ujung blok Jadi sebelum dia kena jalan jauh Pergi ke, ke, ke Pak Tam tu Dia mesti akan lalu rumah aku uh, dulu Jadi aku bagi tahu mak aku sehari Aku rasa aku nak meniaga ais lah Jadi aku minta tolong mak aku pergi belikan Yang ais krim punya plastik tu Bancur kan Lepas tu <laughs> ikat kan Jadi bila mak aku buatkan aiskrim, krim Letak dalam peti ais kan Aku pergi lah buat marketing Macam member kan Kalau korang nak beli aiskrim, Tak payah pergi jalan jauh Kau, kau panggil jago kat bawah Nanti aku daripada atas Keluarkan baldia tu kan? kan Kau tahu kan Kalau orang rumah flat kan Oh ya yeah. Aku ah, turunkan ice cream tu Nanti dia tak duit ah, aku kau hantar lah ice cream kat situ Dia bagi tak lah dia nak flavor apa Tu first kali Serius ah, uh, lah Mega ice cream Lepas tu ada lah macam-macam Kau punya baik. idea ke tu? Aku punya idea lah Umur lima tahun Umur um, lima tahun Itu itu aku, yang aku boleh recall tu lah First kali yang aku meniaga Meniaga ice cream Lepas tu aku ingat lagi Dalam laci tu banyak gila duit shilling kan hmm. Sekali so, orang beli je Aku masuk duit shilling Shilling-shilling hmm. Lepas shilling. ah, tu bosan benda lain pula Oh isi uh, first lah okay. kan? Oh ni kira kau macam Gary Vee Malaysia ha. Tak adalah Gary Vee <laughs> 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 Tak sempat tak adalah Gary Vee jual lemonade dulu tak salah. Lemonade kecil. Eh uh, bukan lemonade sorry Pekat apa tak baseball oh, Pekat card kan, Pekat baseball yeah. <laughs> Tapi ya lebih kuat aku masih umur lima Apa aku buat siap Bui lima tu <laughs> uh, Punyalah teruk sebenarnya lima tu tak ingat memori Ingat apa, apa, apa? Aku ingat aku sejak kehidupan aku mula umur enam oh, Tapi okay. tu baru start boleh ingat Loading lah loading hmm, Sebab sebab Mona baru masuk tadi ke Tapi sebelum tu memang aku tak ingat kewujudan aku Apa yang aku lakukan harian <laughs> Tapi tu lah So itu is bila pertama eh Ah tu first kali aku aku ingat aku berniaga Cerita sikit pasal Newborn Legends tu Ah Newborn Legends ni Okay Masa Newborn Legends ni Aku rasa masa tu tahun berapa eh Umur aku 18 Maksudnya uh, Berapa 12 tahun lepas kan Hmm Tahun berapa tu 2011 2011 eh hmm. Ah Ya yeah. Yes Okay, 2011 kan, bayangkan 2011, kau nak buat brand baju, hmm. kau mula 18 tahun, kau zero knowledge pasal branding baju ni kan. Aku ingat lagi, first kali design yang aku buat yang Nebo Legends tu, aku pakai, kau tahu tak, nama app tu aku tak ingat, Photogrid kot. Okay. Ha, app lama lah, aku oh. tak tahu, tahu app tu sekarang wujud lagi tak, dia macam, kalau sekarang apa nama app tu, editor tu. Foto Foto college Something like that ke ah, Lebih kurang macam tu lah okay. Memang lopak gila lah Foto grid tu kan okay. ah, Paling cikai lah zaman tu Jadi aku Design First kali design Untuk New Ball Legends tu Pakai foto grid Okay Saya Pakai foto grid Berinspirasikan Jim Sharp Memang nak buat macam Jim Sharp Tapi sebabkan Memang blur Memang kosong kan hmm. Memang first kali design tu Aku buat gambar monyet Okay Buat gambar monyet Monyet ke gorilla Monyet Monyet eh Terlalu monyet Pasal aku tiba bawa dia Curl Monkey Okay Baju tu Kalau kau orang pergi dekat Instagram ke TikTok kan Kau pergi dekat Aiman Razi Apa tu Gym Boy tu kan mm. Aiman USN tu kan mm. Kau tengok Kalau dia pakai baju Ada tulis Curl Monkey Itulah baju ni Legends first kali Aku tak tahu kenapa Sampai sekarang dia pakai lagi Dia masih simpan lagi oh, yeah. dia, Baju tu dah 12 tahun kan yeah. 12 tahun lepas Kalau kau pergi dekat Dia punya IG ke TikTok Nampak dia tengah workout kan Ada satu baju Curl Monkey Dia selalu pakai tak Uh, lah first kali baju New Ball Legends Dia paling banyak lah Collection ni Ball Legends Paling lama Oh ya Aku tengok dia paling paling simpan Sampai sekarang Asal kau tak teruskan masa tu Okay New Ball Legends ni uh, Sebab kita baru kan uh, Bila kita fasa baru ni Okay kalau sebelum ni Aku meniaga kan Masa sebelum New Ball Legends Aku meniaga Jual barang aja tau Cuma macam, -macam tadi kan Meniaga aiskrim Pasal aku ada jual Macam-macam jugalah Masa dekat sekolah kan Tapi New Ball Legends ni Beza dia Sebab dia buat brand uh, Kau tak jual barang macam orang beli kerana barang. Okay. okay. brand baju ni sebab kau kena buat branding. Hmm. Ha, bila kau fasa buat branding ni, kita kadang-kadang asyik tengok brand lain kan. Kita mudah terpengaruh lah. Kita tengok, okay, Gymshark buat macam ni, kita nak buat style Gymshark lah. Pasal dia keluar brand baru, ada brand apa, Rise Okay. Kan? Hmm. Kita tiru konsep Rise Akhirnya brand tu dia macam, tak, tak ada kes, ada. Tak ada identity. ada identity. Ha, ha, Tapi problem paling besar sekali, aku rasa yang paling mengganggu sekali Ini buat legend masa tu, bila orang jual fake Gymshark ke Malaysia. Oh. Aku tak nak sebut lah nama apa yang brand tu Tapi dia tu memang merosakkan gila local brand lah masa tu kan. Sebab orang Malaysia masa tu dia tak tahu tu, lo, tu fake oh. Fake Gymshark, dia ingat tu real Gymshark Sebab cara dia buat memang legit lah Sampai aku pergi kedai dia sendiri Nak pergi beli nak test sendiri kan Ni original ke tak sebab aku beli, ada original Gymshark juga So aku tengok memang fake lah benda tu kan hmm. Tapi sebabkan dia keluar tu Semua local brand aku rasa masa tu tak boleh jalan Memang terganggu habis lah Local brand fitness Local brand fitness yang jual baju Okay Sebab yang brand ni Dia bawa masuk Gymshark Semua brand-brand yang famous international tu Dia jual Dia besar -besar. kedai lah Dia jual online Ke Instagram Dia pakai fitness influencer Ooh. Yang fitness influencer tu pun Tak sedar yang tu fake Dia ingat macam dia sponsor Gymshark kan Ya Allah eh, Endap Aku rasa Gymshark uh, Ni Sebab tu kan banyak brand yang dah mula Tak boleh pakai nama sekali kan hmm. Aku rasa dia kena Kena block lah Dekat Instagram masa tu Masa hmm. dia hilang sekarang tak ada. Dia guna nama Jim ke masa tu? Dia uh, dia jual barang-barang Jim -barang dekat Instagram dia. Tapi macam bukan tahu dia tak dia guna Jim Malaysia ke apa dia tulis something else ah. Jim Shark trigger lah macam kita jual iPhone ke tak? Oh, iPhone kan. Oh, ya uh. yeah. eh. Uh. masa tu Instagram dah dah power start filter kan. Dah start filter ada boleh we'll report semua. So, so macam so kira time tu zaman tu kau pergi je gym ramai orang pakai Jim Shark fake lah. Eh banyak maksud oh, tu maksudnya yeah, gila memang fenomena yeah. viral gila-gila masa tu kan sebab gymshark tengah meletup kat US tapi tak ada supply hmm orang beli mahal kan sebab dia dollar kan mm. uh, jadi yang bila brand ni bawa masuk gymshark fake tu nampak mm. macam power dia pakai influencer semua famous-famous lain -famous kan tu hmm tak sebut nama dia kan nanti jadi isu kan apa dekat malaysia ni Dekat malaysia oh ya yeah. masa tu memang top lah waktu tu okey uh, dia sekarang pun aku tengok musli tak ada influencer mm. dah besar doh Memang selalu fitness ni Dia tak tahan lama sangat. tahan mm -hmm. So Lepas tu Mati lah disebabkan tu lah, Kira brand tu uh, Sebenarnya tak mati Cuma aku shift Daripada aku jual baju Aku malas nak jual baju kan? Aku jual supplement pula mm. Sebab memang Aku punya cerita-cerita dulu First kali aku masuk gym Bila aku nak beli supplement Aku ni Banyak baca ingredients kan Aku banyak baca Pasal supplement Dan aku tahu banyak Supplement yang tak halal Sebab ingredients yang tertentu kan Contoh mm -hmm. kau beli whey Tu lah dalam whey tu ada rennet. Okay. sebelum yang banyak orang viral dengan sekarang pasal ni hal Halal awareness kan okay. Kalau kau godik video YouTube lama Yang first kali buat halal awareness aku Oh ya yeah. Aku yang buat pasal halal awareness pasal supplement okay. Sebab dalam whey protein Kan kadang-kadang kita non Malay kan kita cakap Istilah okay. eh, dan Orang yang bukan Melayu dia kata Ini halal lah Kenapa pula Tak halal ni kan susu je Ayat dia kan okay, okay. Orang Melayu pun cakap ini susu je kan mm. Sebab tak faham kan okay, Dalam proses kita nak jadikan susu tu ke whey Dia kena masukkan enzim yang nama dia Rynod. Okay. So rennet ni dia banyak derive daripada animals. Okay. So rennet ni ada macam kat usus kan. Masalah dia kalau binatang tu tak disembelih, hmm. kan rennet tu tak halal. I see. Itu jadi persoalan paling besar. Okay. Ah uh, jadi rennet dalam penggunaan untuk membuat whey tu kalau dekat US dia ada daripada babi. Okay. so kan daripada yalah daripada Dia bah... sama konsep yang collagen nah. ah. Sama lah dengan collagen. Hmm, yeah. dia ada sumber ah uh, apa bovine dengan porcine betul lepas tu kalau bovine pun tak sembelih tak boleh ke tak kak. boleh ha jadi yang itu first aku triggered kan hmm. aku macam eh nak beli supplement maksudnya macam ni kau tahu masa benda ni sebab aku research ah ha? Aku suka dengar video Aku tengok Explanation kan Macam mana cara buat way tu okay. Jadi bila aku dengar Oh rupanya Reinet tu datang daripada Minatang So soalan yang seterusnya muncul Minatang okay. yeah. ni disembeli tak kan Okay uh, uh. Jadi aku mulalah DM-DM Email company-company Yang besar tu hmm. Aku tanya dia Dia punya Reinet ni Suitable for vegetarian tak uh. okay. Soalan hmm. dia kan uh, Jadi yang itu istilah dia uh, Masa tu tak ada logo tau Supplement yang suitable for vegetarian Macam yang uh, My protein ni kan hmm. Sekarang kan dah vegan Vegetarian vegan. Dah hmm. lambat kan tapi masa tu kita kena manually tanya dekat company tu. Oh, yang ni suitable for vegetarian tak? Ah ha, pasal dia lah kata setengah respon dia kata tak semua produk dia, dia kata semua produk dia tak suitable for vegetarian. Hmm. Maksudnya ada penggunaan animal based ingredients lah. I see. Ha, jay, yang itu kita kena avoid lah kan. Aku hmm. pun dah pernah buat video panjang sebelum ni spin pasal jenis-jenis suplemen yang kena avoid kan. Hmm. Sebelum keluar brand-brand yang alternatif sekarang lah. Ha, masa tu. Jadi masa tu aku teringin nak bu nak buat brand suplemen sendiri sebab problem tu. Kejap. So basically at the time Dah ada tak supplement company Malaysia? Tak ada Oh memang semua bank import je lah Okay kalau aku boleh cakap masa ni Yang masa tu Nombor satu kan Kita cakap pasal 12 tahun lepas Terobat eh Nombor satu supply paling besar JNC. Oh so masih Time tu market mahal lagi lah ha? Market masa tu mahal lah Okay Lepas GNC Keluar satu brand uh, Apa ni Masa Minya Okay Masa Minya keluar lepas GNC kan Masa Minya keluar dengan harga yang jauh lebih murah daripada GNC sebab dia dari import mm. daripada US aku pernah buat video juga pasal kenapa masa ini lebih murah daripada JNC sebelum ni sebab dia dari import daripada US tapi problem ni samalah masa ini kan jual produk yang sama macam JNC kan mm. which is tak suitable for kita lah Muslim, -Muslim mm. consumers kan mm. jadi aku tercetus idea juga sebab kalau aku buat aku ingat lagi kalau aku buka kedai sapi masa tu memang aku kaya gila sekarang yeah. sebab aku tak boleh jual sebab apa sebab aku tak berani nak jual produk yang ni lah orang kata kan meragu-ragu kan ha, ha, ha. Tak, ha, ha. Tak, ha. tak nak tanggung dosa tu lah mm. Jadi aku tercerita pasal tu umur aku berapa? 19. Aku tengah belajar. Masa 19 aku kata, aku teringin nak buka kedai suplemen. Masa tu aku niat je lah, niat daripada hati je kan. Aku nak buka kedai suplemen, pasal tu throwback je ke depan. Lepas aku kahwin je, aku kahwin awal. Umur 22 aku kahwin. Aku balik daripada UK. Habis study, umur 22. Umur 23 tu aku buat first supplement aku sendiri. Oh, so kiranya tempoh di antara bisnes pertama, eh bukan apa nama lah. Bisnes baju dengan bisnes suplemen kau adalah... Kau pergi UK dulu Betul oh, So lah. masa tu study kat Malaysia mm. Foundation kan Lepas mm. aku fly UK mana ada duit Aku tak tahu macam mana nak start betul, lah. betul Bila aku balik sini Lepas kahwin Baru tiba-tiba Macam peluang tu ada Di macam The right time lah okay. uh, Masa tu aku keluarkan First supplement lima aku Shred Tapi Shred masa tu jual fat benda Tapi Shred bukan ada company Nama Shred ke Time tu kat luar uh, Dia Nama dia bukan Shred kan Nama dia Credits Oh Shreds ha, uh, oh. Shred. Kau Shred je uh, Aku Shred je oh. Shreds Logo dia pun lain Okay, ha, okay. Macam kita lain lah Shred je hmm. Yang oh. tu je Fakbina tu Faham Okay jap. So Bila kau dah habis uh, Buat New Legend bagai tu Kau untung tak? Lah? New Ball Legend? Ha. Legend untung lah Tapi untung untuk aku seorang je lah kan yeah, Kita yeah. ada company kan Kita just okay. Aku buat tu for fun lah aku, kau, kau, uh, kau buat baju sendiri ke Kau, kau import baju? Baju sendiri masa kau Kau jahit eh. sendiri ke kau import baju? Oh tak Uh, macam walaupun aku background company tailor kan hmm. Tapi machinery tak sama dengan hmm. buat baju Jadi kita kena outsource lah okay. Dan aku pernah juga outsource Malaysia, local, China Sekali dengan jahit-jahit semua Ke kau, kau buat ukuran semua? Err uh, bergantung ada yang supplier Kita bagi sampel dia buat equal sample oh. Ada supplier yang kita just ambil That's Yang dah ada Okay faham faham Alright so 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 Lepas tu kau pergi UK Kau sekolah-sekolah menengah St. John juga lah Aku St. John lah Menengah rendah. Menengah rendah St. John Macam mana kau boleh pergi UK pula Kau mantap ke result Apa Mantap ke result Okay lah uh, Nak Macam um, mana cakap Mantap tu tak adalah mantap Tapi aku rasa Okay lah Untuk aku okay. kan Pandai juga lah Tak nak boyok sangat Pandai juga lah Lepas tu SPM kira macam mana Dia kira A1 A2 ke Dia dah nah, nah, Macam sekarang dah Aku tak ingat lah A, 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 Tak ada A1, A2 kot e, biasa A, A plus lah eh. Dah pakai plus Oh dah pakai plus dah Okay, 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 Plus minus lah A, A plus, minus, eh. A, A, plus mm. A, A minus mm. Okay, jadi aku kan minat, memang minat bisnes mm. Aku dah besar kecil pun aku dah tahu aku suka bisnes lah mm. Jadi memang aku punya plan untuk habis belajar memang Ambil bisnes course lah mm. Jadi lepas SPM Aku sengaja lah masa SPM Masa orang-orang form 5 kan busy kan untuk ambil apa ni macam register apa tu university university local kan okay. macam UPU and... UPU eh? ah UPU kan okay. semua orang tengah busy lah ambil ambil borang tu kan aku ingat lah, aku, aku sengaja je tak mengambil borang tu tak mengisi untuk join apa-apa oh. local punya university oh. sebab aku nak masuk swasta hmm. aku punya aim kenapa aku nak masuk swasta tu sebab aku tahu yang masuk swasta ni banyak anak orang kaya sebab aku nak network kan okay. Tapi memang ternyata tau Aku masuk Aku masuk tailors Memang kau fikir macam tu ke? Aku fikir macam tu saya eh, macam saya aku eh, saya macam kan. So, aku nak cerita betapa kayanya budak Taylor ni eh. Uh. Betapa kaya tapi yang aku surprise jugalah. Aku masa Taylor anak ni dua orang ni semua nak orang kaya tau. Hmm. Tapi dia tak semua pemalas. Kita kadang-kadang terbayang anak orang kaya pemalas kan. Hmm. Boleh ambil bisnes mak bapak kan. Tapi bila kau, kau tengok setengah daripada dua orang tu jauh lebih rajin daripada kita yang susah ni tau. Satu okay. rajin, dua humble. Tapi kaya gila nak mampus lah Kau tak boleh kau tak, kau tak boleh deny tu Kau bayangkan Lambo tu Dekat Taylor Slick side tau Siapa yang Study Taylor Slick side Aku tak tahu lah sekarang macam mana kan Tapi dulu Dia tempat parking dekat belakang Tempat parking orang malahain tu Tempat parking orang malahain ni Orang yang tak mampu nak bayar duit sewa Untuk parking Jadi dia akan park dekat macam Satu tempat lapang besar Okay Lepas tu semua tu Berbatu-batu Okay Dia bukan jalan town je kita Oh dia, jalan tak jalan siap Jalan yang memang tak siap habis lah hmm. Kalau kau Bawa kereta pun mungkin Tayar kau boleh bocor je tu kan I see ada satu budak ni dia bawa lambu tau. Kau bayangkan lambu tu dia pak ke kat situ. kat tempat yang tak yang berkerutu tu. Ah, dekat tempat tu. Kalau kau parking kat Tiles ada lambu ke Nissan GTR ke Porsche ke itu semua common. Hmm. Kalau kau bawa kereta macam yalah cerita orang biasa kan. Bawa kereta uh, MyV ke hmm. tu kita biasa lah. Tapi kalau kau nak cerita kainnya budak Tiles ni dia orang kain-kain gila lah. Kat situ banyak anak CEO, anak CEO TM, anak CEO Nestle. Aku jumpa ramai orang lah kata Tapi kata, kenapa dia orang akan nak masuk Taylors Dia pun masuk sebab networking ke apa? Aku rasa macam ya juga Aku rasa Oh yang... macam between parents lah Nak networking yeah, something like that, that uh. Sebab ya yeah, kita tak um, Sebab so, apa kelebihan Taylors Daripada universiti lain? Universiti kerajaan? Aku fikir kan Taylors ni Mungkin dia punya studying environment dia berbeza tau Aku tak boleh nak cakap juga macam Universiti yang local. Macam mana Sebab dia kan subjektif sangat kan hmm. Mungkin ada universiti yang bagus Ada universiti yang tak bagus Tapi aku pernah Tanyalah kawan aku yang Universiti lokal kan Aku pernah tengok cara Dia punya uh, Apa ni Contoh soalan-soalan kan Aku tengok memang berbeza dengan Taylor so. Taylor memang profesional Cara dia dalam kelas pun Dia ajak discussion tu Tak macam kita kat sekolah tau kan? Kalau sekolah kan Vibe sekolah kan Cikgu hmm. student Tapi kalau kat Taylor ni Dia macam anggap kita ni Macam profesional juga Jadi kita sama-sama Berbincang tu secara profession dan budak-budak ni pemikiran dia berbeza dengan orang ialah macam kita sekolah kebangsaan kan hmm. aku tak cakap semua orang eh? ya okay. tapi aku cakap certain orang lah dan pemikiran dia orang ni more mature sebab mungkin bila pembesaran kan orang tua juga profesional kan agak tua lah. kau rasa kenapa ada mindset orang fikir Taylor berada di Taylor University ni? Kau rasa macam mana ha? Kan tadi aku cakap pasal hmm. ada misconception tu kan? Hmm. Okay. kau rasa kenapa berada di Taylor University ni dia punya misconception dia orang malas semua anak orang kaya malas? Biasa. Padahal dia orang aku aku punya mm, reason dia macam tu kan. Sebab ialah macam kita background sekolah kebangsaan tu lah. Dan budak-budak kebangsaan ni macam St. John tak, tak banyak sangat lah. Tapi yang orang-orang luar luar KL ni kan dia ada satu mindset oh, anak orang kaya. Macam malas. Anak orang kaya nanti mak bapak ada suap macam tu kan. Padahal bila kita ni, ni dalam konteks ni tanda kutip tilis eh, yang aku mm. sendiri. Aku tak tahu. Universiti like, swasta ni tak tahu apa. Tak tahu macam ni. ni. Tapi yang telus yang aku jumpa sendiri personally yang aku encounter dengan budak-budak ni, aku tengok dia orang rajin. Hmm. Satu orang rajin, dia memang smart. Pemikiran dia orang lain daripada yang kita, macam sekolah kebangsaan ni biasa kan. Hmm. Macam aku cakap tu, aku rasa mungkin sebab faktor pem pendidikan lah kan orang tua kan informal punya learning kan. Yang ha. tu membezakan dia. Ini belum cerita lagi yang masa aku kat UK ah. Hmm. Kat UK lagi advance. Lah. Ya. Yeah. Ha, Tapi aku tu, jam sebab yeah. kalau lah memang function tak kena ada misconception ni. Macam misconception ni macam kuat sangat ke? Memang tak kuat pun. Misconception ni kerana apa? Bagi aku kerana speculation lah. Orang speculate tanpa fakta kan. Okay. Dia tak pernah bergaul dengan orang-orang macam tu. Ataupun dia bergaul dengan orang yang salah. Lepas tu dia generalisekan Information hmm. tu ah ha, tu maksudnya So luck. maksudnya ada je Yang tak okay kat tailors, Tapi yang tak okay tu Lagi loud daripada yang okay So kita fikir Oh tailors semua tak okay Betul lah Am Aku right. rasa yang tak okay Memang ada Mana-mana yang tak okay hmm. ada kan Tapi Banyaknya Banyaknya lagi yang okay Daripada yang tak okay Tak okay tu sikit-sikit je Aku tengok okay. So aku buat foundation je lah Itu Aku buat foundation First Dengan first year degree je oh. Jadi second year degree dah aku fly ke UK Jadi memang tailors ada connection dengan UK ke, tu, ke apa Dia ada yeah, the transfer credit Ah oh, I see yeah. So bila kau apa pergi mana UK University? UK dekat University West of England dekat Bristol. Bristol. Bristol, Tu, dalam dua jam lah dekat dekat Bristol. 2 jam lah daripada University West of England dekat Bristol. Dekat so kau dekat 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 UK. Dekat UK. belajar sana macam mana? Okey, pengalaman dia. Okey, pengalaman kat UK eh. Belajar kat UK. Belajar kat UK. Macam mana the first time tu? First time tu kan. First time kita nak buat kan? Hmm. Ya yeah, sebab aku background, you kau bayangkan, aku daripada kecil, hmm. rumah flat kan hmm. Tapi of course lah, along the way, Alhamdulillah family aku tu progress kan hmm. Company uh, Mak aku tu progress Jadi kita orang Berubah daripada rumah flat Kita pindah ke kawasan baru Lepas tu uh, Masuk ke Universiti swasta kan hmm. And then Pergi ke UK Yang first kali tu memang Kita nervous lah Kita sebab kita dengan Ya mak saling kan macam besar, -besar kan Dia orang macam mecut Kau bayangkan Taylor's tu mecut Kau pergi dekat Bristol ni Kau ganda ke 10 kali ganda hmm. Dia orang macam orang dah bekerja Jadi bila kita kat Malaysia Yang aku perasan eh kalau kita kat Malaysia Orang nak nak jawapan kita macam buku tu tak mm. Siapa yang jawapan dia paling sama macam buku Dia yang paling pandai I see. Dia yang paling power kan Dia yang paling di-respect Aku masa dekat UK Kau bayangkan Kira kita style Asian kan Kita kat, Aku masa dekat UK Aku jawab exam macam biasa First exam Aku punya marker teruk gila Boleh katakan CPCP nak fail I see Pasal lecturer kata apa Dia kata Kalau kau bagi jawapan sama macam buku teks Apa beza kau dengan orang lain Dia kata I tak nak jawapan daripada buku teks dia kata I nak jawapan, and eh, of course <laughs> dia tak jawab. Okay, dia kata I nak jawapan yang you pergi ke you baca kat library sana. You mm. kena quote daripada sources lain. Dia kata kalau kalau buku teks semua orang boleh hafal dia kata. Kau bayangkan yang dia punya argument kan. Kan? Yeah, yeah, yeah. So dia tak nak jawapan tu macam yalah kita kena ada critical thinking lah. Sebab mm -hmm. tu dekat sana dia orang respect apa pun jenis jawapan. Contoh kalau macam kita kat lecture hall Malaysia kan. Kalau lecturer tanya Biasa uh, Biasa tak Dia tanya, tanya soalan dekat lecture hall Semua orang mesti akan tunduk tak takut kan hmm. Tapi kat UK Sebelum lecturer tanya Semua orang angkat tangan Nak tanya siapa talent. yang tak angkat tangan dalam lecture hall Dia yang pelik hmm. Terbalik UK dengan Malaysia kan oh, yeah. Jadi okay, orang sangat Highly suka Apa ni eh? Discussion Berbanding kita dengan Malaysia ni hmm. Kita takut nak discuss kan Tapi orang sangat appreciate lah Kalau ada student nak discuss Bagi opinion lain daripada buku teks dia orang welcome idea tu. Sebab tu aku rasa salah satu reason yang positifnya pasal UK ni is dia orang minda orang tu berkembang tau. Dia tak tak menyalah-nyalahkan opinion yang walaupun berbeza daripada secara umum. Hmm. Ha, tu aku rasa lain lah sikit. Yang okay, tu kau belajar apa kat sana Business? Ah, uh, kat sana business, business studies. Oh. Okay. So berapa tahun kat sana? Kat sana 3 tahun. Kau sambil belajar kat UK University tu kau buat business tu so, kan? Eh? Kau Mereka ya, cerita itu dulu, misalnya apa tu? Kasi ya, lemak Kasi lemak? Ah. Eh? aku lagi banyak meniaga kasi lemak daripada pergi kelas Oh ya? Yeah? Time <laughs> tu lah Macam mana cerita lah? Okay, jadi first kali aku meniaga lah nasi lemak dekat UK Kita sampai UK kan, aku first sampai UK sebulan pertama tu dah homesick lah Makanan hmm. Melayu tak ada kan, kau hmm. yang cakap lah makanan Melayu Makanan India pun macam, macam macam, macam tu je lah Jadi yang aku perasan banyak jugalah orang yang daripada Malaysia kan Sebab kita ada student banyak yang transfer juga daripada Malaysia tapi universiti universiti lain hmm. Diorang dah mula start homestay tau Jadi aku dengan member aku masa tu Jumpa dua ni kan kata nak tak kita meniaga yang selemak Kok, Dia dia boleh masak Aku boleh marketing Jadi aku buat lah facebook page masa tu kan Nama dia Warung Bristol lah Kalau tak tahu lah ada orang kat sini yang Pernah study UK Bristol kan hmm. Uh, walaupun daripada Bristol University Ada customer kita orang Okay, jadi aku buka warung Bristol punya page kat Facebook Aku pergi cari customer Member aku ni pergi, pergi ni lah cari kat mana supplier bahan semua kan hmm. Okay jadi aku pergi cari, cari customer Aku ingat lagi lah Setiap kali customer order Kita orang akan berdua pergi naik bus Pergi kedai kedai apa Chinese market lah hmm. Untuk beli supply, supply supplier punya apa ni Barang-barang barang daripada Malaysia barang ah, daripada Malaysia, tu kan Lepas tu kita orang masak Ingat lagi bawa naik bus jalan jauh Memang sakit gila lah Jalan jauh naik bus Lepas balik rumah Masak sampai pukul 3 pagi Aku ingat Nak prep Potong bawang semua kan hmm. Potong bawang Lepas tu Kita orang terpaksa Aku terpaksa Goreng ayam Pakai air fryer tu hmm. Kat luar rumah Kau bayangkan winter Asyik? Tengah sejuk Sebab kat rumah kita orang Kau tahu Setiap rumah dekat UK Dia ada ni tahu Fire alarm Fire alarm oh. sensitif gila Sangat sensitif. Pernah terkena? Selalu terkena <laughs> Sampai oh. jiran kita orang yang marah Jiran kita orang tua lah. Kita macam malu lah kan Asyik kena marah so, Seorang jiran kita orang Kat depan rumah ni Grumpy gila lah Memang Pandang kita orang macam nak bunuh itu kan Mungkin sebab saya bunyi fire alarm kan hmm. Jadi aku terpaksa bawa uh, Apa ni fire tu keluar rumah Pagi-pagi Tengah winter sejuk gila Untuk goreng ayam cangkung Jadi pada satu masa tu Kita orang punya order Sampai 100 bungkus tau Sehari Sat, ha, Sehari 100 bungkus Kau bayangkan tak masuk kan Niaga daripada belajar kan hmm. okay, Jadi sehari 100 bungkus uh, Goreng ayam Dah habis packing Kita orang berdua je packing Ada member-member member yang lain Tapi macam tak nak tolong hmm. je kan Tengok je kan Tapi nak makan free Ha tak tu kan Okay jadi packing Hantar lagi naik bas Hantar naik bas Memang bau lah Berbelacan lah kan Mak semua pandang kita orang Haa <laughs> kita orang macam illegal jugalah Naik bas sampai ke uni Pergi kawasan cafeteria Lepas tu duduk kat satu bucu Untuk customer datang Lepas tu apa Collect lah dia punya order kan Haa dapat lah Kalau nasi, apa ni, nasi lemak ayam 3 pound setengah tu tu Nasi lemak biasa 2 pound setengah Pernah satu masa tu Sehari kita orang dapat 1000 pound hmm, bayangkan kalau kita orang buat setiap hari Selama beberapa tahun Berapa banyak income yang boleh dapat berbanding. Tak ada orang jual nasi lemak kat situ eh Bristol Aku rasa satu, satu Bristol tu Yang paling aktif jual nasi lemak kita orang ah Kita orang dua je hmm. Ha, jadi sampai Plus korang tackle market online time tu eh Uh, kita orang melalui online masa tu. so so kat Facebook ah. Mungkin kalau kau Business dah meletup so dah ada kat saya yeah, sikit tu. Tak sah jap. So berapa kau orang punya untung bersih ni kan, Tak berapa persen? Untung bersih aku rasa dalam 40. Lebih lah aku rasa dalam 60%. Oh, 60% tu bagi dua uh, 40 persen 40% tu cost 60% bagi dua. Hmm. Banyak ah, memang banyak sebab tu aku jarang pergi kelas. Aku okay. lagi sekali aku okay. tentu. Result kau affected tak? Result aku Okay Result aku first memang factor lah Satu sebab Culture shock kan Dengan cara dia orang belajar kan Tapi yang tahun kedua tu Aku dah Dah faham dia orang punya cara sistem tu Okay lah Tak adalah terus sangat Kau start meniaga daripada tahun berapa? Tahun first tu sama. First lepas sebulan aku dah meniaga Sampai? Sampai habis Sampai aku habis belajar aku oh. Meniaga setengah oh. Maintain je lah sale lebih kurang uh, Maintain je lah Ikut rajin kita Rajin kita orang Kalau pendek sangat kita Rest lah sekejap Uh, hmm. Jadi masa tu memang shopping lah, masa tu zaman Amazon kan Masa tu kat Malaysia, kalau Amazon tu macam Shopee kat Malaysia hmm. lah Beli hari ni esok sampai, hmm. memang shopping lah Eh student kan, kalau aku bijak sikit sekarang aku mungkin save banyak Parents tahu aku tahu tak kau meniaga? Parents aku mana tahu, aku suka meniaga Mereka tak bising lah aku meniaga kat sana? Mereka tak bising lah Tak bising, mereka okey lah Masalah lah sebab aku tak Kalau aku nak ada apa-apa aku beli sendiri biasanya oh. Aku tak mengganggu sangat financial Diorang kan so, kau, kau belajar macam tu berapa bayar? Ba belajar? Hmm. Aku rasa um, Kalau tak silap aku lah Dekat UK masa tu One year Dia punya rate 8,000 pound eh. Oh satu satu tahun Satu tahun Oh tak mahal sangat Takdelah oh, Tak mahal sangat Cuma Yelah UK pound tu Makan lah mahal sikit Selalu US yang, yang mahal Yang aku tahu uh, Melbourne mahal Oh Melbourne yang mahal Melbourne mahal Macam abang aku dulu Pernah stay di Melbourne Dia punya sewa rumah pun mahal Sewa rumah kau murah Sewa rumah aku okey lah sebab kita orang split kita orang cari rumah kawasan agak pedalaman sikit kan kawasan orang tua jauh daripada universiti jauh galah lah daripada universiti kawasan orang tua memang kawasan tak ada orang muda dulu situ hmm. Hmm, sebab tu kita orang hmm. meniaga situ Okay faham, faham faham, So, so, so lepas tu balik Malaysia habis, belajar tu sedih lah habis belajar sedih sedih lah balik Malaysia tinggalkan Bristol tinggalkan bisnes nasi lemak ah, tak aku je cepat move on oh iya yeah. aku cepat move on aku tak, tak sedih lah Maksudnya bila balik Malaysia tu aku buat supplement sendiri Oh, kau dah tak kau pergi okay, balik ni naik apa? Oh, so kat sana kau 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 exercise ah, kau gym ah. Aku gym ah dekat dekat rumah kita orang ada lebih kurang dalam satu km lah, ada gym. Gym tu besar gila lah. Hmm. Kebetulan kan. Ya, jadi kita orang selalu jalan lah pergi gym hmm. biasa. Ada pernah jumpa siapa-siapa fitness influencer? Eh, uh, tak pernah. Sebab benar? Bristol tu bukanlah kawasan hmm. city center kan. Ya. Yeah. Aku rasa tapi besar-besar dia orang, nombor besar, besar gila. Hmm. Masa kau kau ada consume fitness content? Consume? Hmm. Masa tu. Daripada mula gym lah Daripada mula gym Oh kalau masa mula gym Paling aku suka tengok masa tu uh, Twin muscle workout Okay Tak tahu dia sekarang Hosh tweet nah, Sekarang dia nak buat Dulu lah setahu aku Lepas dia orang stop tu Dia orang buat stand up comedy eh. okay, nah, Sekarang tak, tak, tak tahu apa jadi Sekarang dah hilang lah hmm. Tak tahu apa jadi kan masa buka Scott Herman ah, uh, Tu zaman-zaman yang -zaman awal-awal lah oh. Kalau paling aku suka lah dulu Yang paling banyak bagi aku Mendivision dua je Christian Guzman Christian Guzman ni dia agak ke belakang. Bila dah buka gym baru dia banyak motivation. Sebelum tu dia banyak fitness tips je. Hmm. Yang sebelum Chris Gusman Guzman, Great Plate. Oh. Great Plate paling, tu paling mantap lah. Sampai sekarang aku still tengok video dia. Oh Motivation dia paling power lah. I see, I see. Dia tak ada lama dah kan, mendingan. Dia kena langgar train kan. Aku betul-betul tak Aku tak tahu lah kenapa. Tapi tu lah sebab, aku tahu pasal Great Plate pun aku tengok David Lake. David Lake yang tengok dia banyak. Eh David Lake pun tengok Great Plate? so cerita pasal Great Plate. Oh ya ke? Chris Gusman Guzman pun sama? Oh ya. Yeah? Ha. Rupa-rupa oh. ni pernah pernah jumpa Gregplit semula minta motivation. Oh, ha. I si pasti tu yang dia jadi power tu. Okey. So yang aku balik ni patu aku balik Malaysia, aku buat supplement ni macam mana? sambil supplement sendiri punya company tu mana so far. So far. Tak adalah kira semua sekali macam mana kau punya as a okay. whole. Ah, uh, shred tu Eh? Shred so, aku tu. pernah dapat kau kau bagi sample time hmm. time tu, time time kau bagi aku sample 2 tahun lepas ke 1 tahun lepas? Eh, 2 tahun lepas 2021 time aku mula-mula oh, content. Two. Time tu business tu still running. Masa tu dah second phase lah. Masa yang aku bagi kau sampel tu Sampel protein kan hmm. Shred dia first kali dia bukan jual protein First oh. kali kita orang jual fat benda Okay ha, Masa tu Aku tak ingat kenapa Reason aku nak jual fat benda hmm. Tapi iyalah sebab aku Aku tak ingat alasan kenapa Tapi memang kita orang jual first kali fat benda Aku ingat lagi aku panggil beberapa orang Idraki Kidros hmm. Dengan Aiman Okay Aku, aku panggil dia orang Emang hey, mana ni? Emang Razzy USN tu lah oh, dia, lama dia, lupa dia lupa dengan lupa. di gym Dia aku dulu oh, dia, Mana dia, dia start buat konten gym ni lama dah lah? Lama lah Lama dah ha, Dia dah lama Mereka semua dah lama Lepas Aku cakap lah aku ada idea macam ni Nak join tak? Hmm. Uh, benefit dia aku terus jadikan dia orang macam stockist lah hmm. Dia macam dealer kan Lepas tu entah aku jual fat burner Fat burner masa tu orang semua nak jual murah tau hmm. Orang jual RM40 Aku jual fat burner lawan arah market Hmm. Aku jual RM149. Oh mahal. Ya. Lepas tu aku minta tagline apa? Aku minta lain, Not your regular cheap. fat burner. Oh. <laughs> memang aku bunyi tagline tu kan. Sebab semua orang fikir nak jual laku ni kena produk murah. Hmm. Aku punya mindset, sebenarnya bukan tentang harga kan. Hmm. Tapi tentang macam mana kau bagi value kepada customer. Okeylah, memang aku buat research lah pasal ingredients. Sebab aku memang dah suka supplement hmm. kan. Macam-macam jenis -macam supplement aku dah. Try minum sebelum tu. Hmm. Ya aku buat research uh, pasal supplement. Pernah jugalah aku nak kena tipu dengan supplier. Aku tukar supplier. Lepas tu manufacturer tu kata Okay saya boleh buat macam ni Tapi dos tak boleh sebanyak yang Aku nak tu Dia kata sebab apa Malaysia ada regulation Oh baru aku faham Rupanya Di setiap negara tak sama Macam US kau boleh buat Kau nak kafein berapa banyak Kau nak ingredients tu Tinggi macam mana tu Terpulang kau Tapi bila kat Malaysia Bila under KKM Kau nak listkan dia ada produk Pengkelasan makanan Kau kena ikut dia punya Ingredients tu So aku boleh, -boleh ingat Ni akan jadi underdose lah hmm. Sebab Dos tu dah kena kurang banyak gila Macam caffeine dah kena kurang banyak gila Taurine dah kena kurang banyak gila Tapi aku Okay je lah Aku jalan terus je lah kan Okay, tak apa Buat je sampel Pasal aku buat sampel Aku dapat sampel Aku bagi beberapa orang try Untuk kita Yang biasa try minum pre-workout Kita akan rasa tak kick lah Tapi untuk Orang yang baru First time tak pernah minum pre-workout Dia dah rasa energy tu dah cukup untuk dia So aku fikir oh Maksudnya ini okay lah untuk newbie Kan masa aku tak payah target orang yang hardcore gym goers. Hmm. Aku target orang yang baru-baru nak start fitness, mungkin nak buat transformation body kan, hmm. tapi dia tak boleh caffeine yang tinggi. Kau tak dipening teruk. Hmm. Tapi formula fat burner tu entah macam mana kena dengan ramai orang. Kita okay. orang mula start dapat banyak positive feedback. Jadi positive feedback ni kita orang marketing je lah. Masa tu memang gila-gila aku boleh cakap fat burner, shot fat burner tu. Aku boleh kata masa tu aku memang masuk gila. Setiap hari tu, mesti bayar umur 23. Hmm. Kau ada team, aku pernah ada agent sampai 400 orang satu masa. Hmm. Zaman sekarang mungkin tak banyak lah. Tapi zaman tu kan, online tu macam baru lagi tau. Jadi, 400 agent, kau nak jual fat benda. Lepas tu umur 23 dengan duit yang masuk macam sebanyak tu setiap hari. Kau jadi culture shock sikit lah kan. Hmm. Macam eh, gila kan duit macam, macam ni kan. Memang aku boros gila kan. Banyak shopping lah kan. Bodoh sikit lah kan. Tentu bodoh lah. Kalau sekarang kalau aku mungkin dah buat berbeza lah dengan duit tu kan. Masa tu memang boom gila lah Fibonacci, Fibonacci memang boom gila Aku rasa viral gila-gila Aku rasa uh, Satu bulan Yang paling tinggi uh, in, Revenue aku rasa boleh cakap berapa Bukan Bukan untuk bersih Untuk kasar uh, Kau berani cakap lah Satu bulan hmm. Kalau sebulan Bulan yang ingat... paling tinggi lah Bersama aku uh, bul kalau bulan paling tinggi tu aku tak nak record tau Jujur aku cakap Kau rasa kalau kau terpaksa estimate Aku yang boleh aku cakap setahun lah Oh, tapi nanti kau sensor lah ni. Ya. Sensor apa? Sensor amount ni lah. Oh, okay. Kau okay. LCD okay. okay. aku. <laughs> apa tadi kau? <laughs> <laughs> okay. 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 Uh, LCD Tak. Kan? Okay. Ah aku rasa dalam setahun, setahun, tu lah still aku masa wish. Uh, inga. mula lah, kan. uh, jadi bila aku ini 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 dua perspektif lah aku bagi rahsia sikit kan dekat kau orang yang mungkin baru nak start business. Dua perspektif. Engkau ada duit banyak sale, income kau banyak, belum tentu kau boleh sustain bisnes tau. Hmm. Sebab bisnes ni tentang money management. Hmm. Dan kau akan banyak buat keputusan yang salah. Aku jujur lah masa aku shot ni, aku terlalu banyak buat keputusan yang salah. Marketing kan dengan artis. Maksudnya artis kadang bayar sampai RM5,000 kan. Kadang-kadang hmm. marketing untuk artis padahal untuk awareness je. Dia bukan direct kan sila kau pun. Huh. jadi kat situ aku banyak buat keputusan yang salah. Kat situ lah banyak yang duit tau. Hmm. Bayar buat macam nak buat office lah. Padahal tak perlu pun. Boleh je aku continue kat rumah je hmm. ha, Sebenarnya kat situ Tentang membuat keputusan tu Sebenarnya kadang-kadang Buat bisnes kau tak sastik ha, ha. Jadi bila aku punya financial tu Dah tak betul Padahal demand tu bagus Sampai sekarang Hari tu pada ada orang asik. Bro, chef apa ni ada lagi tak? Bila nak ada je Dah lama kau aku stop kan Jual kan, yeah. kan? Mana ada aku, aku jual Maksudnya Benda tu ongoing lah kan ha, Jadi Buka mana <laughs> dia? Yelah jadi maksudnya Cara money management ha, Cara management tu hmm. Dengan membuat keputusan tu Menentukan arah tujuh bisnes kau lah hmm. dan bila aku terlebih banyak spend-spend kat tempat yang aku tak patut jadi cash flow tu jadi terganggu hmm. bila terganggu, tiba-tiba aku nak jual protein pula kan bila jual protein ni jadi challenge masa tu dah mula orang skeptical dengan perkataan fat benda kan Oh masa Market. kau jual tu belum sceptical ha, lagi? Belum sceptical lagi. Fat burner masih okey. Okey jap. Sebelum tu ala-ala cakap pasal fat burner, aku hmm. nak tahu. Fat burner ni macam mana? Ni, ni fahaman aku. Kalau hmm. salah, sebab kau yang jual aku okay. tak ha. Kalau salah kau beritahu aku. Dia just spike korang energy and reduce punya appetite makan je sebenarnya. Ya. Yeah. So itu je lah? Itu je. Okey. Okay. Ha, dia, okay. dia bergantung dengan cara kita defi, bagi definisi pada fat burner. Okay. Kalau engkau define fat burner tu sebagai supplement, yang bantu engkau untuk bakar lemak bakal lemak engkau Salah. tanpa kau perlu exercise tanpa kau perlu makan aku setuju itu fat burner yang sangat haram lah. okay. fat burner yang sangat tak betul hmm. aku setuju dengan definition tu tapi kalau aku punya fat burner punya definition fat burner adalah pre-workout dia bagi kau energy bagi kau mental focus pasal dia bantu engkau untuk surprise appetite engkau dan dia bantu engkau untuk rasa lebih energetik bila kau training ataupun off day engkau yang itu definisi fat burner maksudnya. Secara tak langsung dia akan membakar kalori sebab kau kurang makan, sebab kurang selera dan betul. juga kau bergerak banyak sebab sif. Yes. Ah, kenapa kategori dia fat burner? Sebab pre-workout ni ada jenis kan. Hmm. Ada endurance pre-workout. Ada uh, pre-workout yang explosive macam gym kita pergi kan. Hmm. Macam weightlifting dia pre-workout. pasal kategori untuk orang burn fat. Sebab kategori orang burn fat ni dia nak slow release energy. Hmm. Dia tak nak macam explosive. Dah 40 minit energy tu dah kick in. Gila-gila-gila pasal dia... Habis hmm. Kau rasa depleted Tapi hmm. kalau fat burner Biasanya clean energy Biasanya kau Sejam kau rasa santai je. Okay ha, Dia tak okay. lalu gila-gila Tak buat orang kau pening hmm. ha, Sebab tu kategori orang Dalam supplement industry Dia kategorikan sebagai fat burner Untuk orang yang Fokus je Teri hmm. untuk burn fat ha, Sebenarnya kita lah Buat cardio ke Buat hmm. hit, ke Macam tu kan. Bagi aku pun The only problem dengan fat burner Is nama dia je Fat burner Itu yang sebenarnya problem dia yeah. Sebab tu ramai orang skeptical lah. Betul Dan Itul. banyak juga bad marketing lah itu tak boleh nafikan juga Ya tu at the end of the day Memang Buat bisnes ni Orang akan ambil Advantage Kalau orang yang tak ada prinsip. Mm. Dia akan ambil advantage Dari segi mana yang dia boleh So Betul? kalau dari segi Back marketing mm. ke apa mm. eh, As long sebab Diorang kebanyakan ni Bukannya ada muka yang jual Betul. Company tu uh. And diorang just gunakan Contohkan kalau guna muka Guna influencer Atau guna ni So diorang just boleh uh, Leverage diorang lah, mm. Nama orang kan eh. So mm. kalau back marketing Pump Selalunya aku rasa kau mungkin akan boleh macam boleh confirmkan Kebanyakan Bisnes-bisnes um, ni -bisnes semua Mereka just hit and run je Pap hmm. okay, Better. boleh buat duit sini Okay dah Okay modal baru Kita buat benda lain pula Pap mm. Macam tu je Ulang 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 Lebih kurang kan Tuh. Lebih kurang Masa fat benda keluar Lebih, lebih kurang dah start kan? Kenapa aku stop juga fat benda tu Sebab banyak artis Dah start jual fat benda masa tu wow. ah, Artis semua masuk game fat benda Semua jual fat benda Tapi Itu yang aku benci tu Dia mm. jual fat benda tapi diklaim claim over -claim yang melampau lah Tak make sense oh, lah betul. Tak payah jaga makan Turun oh. 5 kilo Uh, lepas sebulan turun sekian-sekian sekian iaitu sekian, sekian. hmm. itu, itu itu the Feb ini dapat reputation keluar aku Aijay. jual uh, apa ni protein dulu okey pam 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 alright so itulah cerita dia so hmm. sekarang ni aku buat apa sekarang okay. tapi ah uh, sekarang aku buat apa sekarang sekarang aku buat ha <laughs> <apa? laughs> okey sekarang eh so lompat cerita lagi okay. ada okay, lompat, aku... lompat ada, ada fasal yang tertinggal ke uh, lepas uh, syarikat lepas protein uh, lepas okay, tu lah syarikat lepas protein pasal uh, covid kan mm okey bila covid okey macam ni Aku ada sub Business Ibarat macam ni Business depan aku kan, hmm. Yang aku guna untuk Aku sendiri Apa-apa financial tu Aku pakai untuk diri aku sendiri Tapi di belakang aku Ada business yang support Kehidupan aku Oh. Uh, business ni namanya Baktila kan Family business oh. So ini main income aku Okay uh, Ini main income aku Jadi bila covid Aku punya main income ni Terganggu teruk gila Okay so, Kita orang satu family Terganggu teruk gila Sebab hmm. kita orang kena tampung Semua staff hmm. Kita orang director kan kita orang kena tampung semua staff duit duit poket semua habis lah hmm. untuk bagi gaji iyalah kita nak salahkan nak salahkan situasi ni tak guna kan hmm. benda memang dah jadi macam tu jadi kita orang tengok ish macam company ni dah affected teruk sangat post covid and then aku decide untuk ketepikan semua business apa-apa hmm. Apa -apa jenis bisnes aku ketepikan walaupun aku boleh je sebenarnya aku ketepikan habis lah macam kau tengok social media pun dah kurang kan Agak kurang banyak lah YouTube aku dah kurangkan sikit TikTok aku dah kurangkan Instagram aku dah kurangkan Aku fokus 100% Kat Bartilla sekarang Jadi Bartilla ni Ibarat kita orang Start from zero lah Ni sekarang? Sekarang ni lah okay. FASTA ni FASTA yang kita orang Tengah restructure balik hmm. Bartilla ni Tapi dah Nampaknya dah macam Makin okay lah hmm. yang Kita orang hmm. tengah FASTA Membetulkan Management Staff Buat KPI Buat COC Okay jap So Bartilla ni Apa dia sebenarnya? Okay Bartilla ni Uh, kalau kaitan bak tila kita tahu lah Bak tila ni Maksudnya tila bisnes kan Kita orang ni fokus jahitan lah Bak tila ni sejak tahun 1975 Ok bak tila ni Anak daripada O'Malley oh. uh, O'Malley, 1935 kita boleh cakap jugalah O'Malley Ali pioneer pertama brand baju Melayu kat, dekat, dekat KL ni Ataupun kat Malaysia lah Dia 1935 Bak Tila 1975 Jadi O'Malley ni atau aku lah Oh uh, O'Malley, atau aku Family business juga Hmm. Okay. Kita masuk dalam satu family. Omali satu family business macam Bak Taylor, BMO. Pastu ada kena mengena juga kita punya history Castilla. Semua yang dekat KL satu row tu, itu semua ada kaitan sebenarnya. Okey, so Bak Taylor ni yang start dia adalah anak kepada Omali. Betul, Bak Taylor ni yang start dia anak Omali 1975. Okey. Okey, cerita dia panjang sikit. Tak apa, cerita je. <laughs> Okay, nama bak tu kan apa apa tu bak tu lah hmm. kan? bahada bapa aku Muhammad Suhaimi kan? okay. macam mana Muhammad Suhaimi boleh take over bak tila hmm. nama bak tila tu daripada Bahtia hmm. bak tu Bahtia Bahtia ni abang kepada bapa aku ok Okey. adalah beberapa cerita yang agak kontroversial kan tapi aku tak nak cerita yang kat situ hmm. Uh, okay. jadi senang cerita kat story short bak tila ni asalnya jual baju formal dia tau dia dekat jalan bonus kan dekat tepi jalan kecil je kedai jalan bonus marak uh, ah, Jalan Bonis ah, Dekat KL the stop -up stop -up tu eh? okay, Setapak so tu kan Biasa kan? Bukan setapak Semarak kan Sungai, KL, sungai, KL. sungai Bonis kan Sungai Bonis Jalan Bonis dan Sungai tak sama Tak sama, eh? tak sama. <laughs> Okay okay, okay Dekat so KL Dekat Coliseum <laughs> Alright Okey, Orang lama tau kot Okay Jadi bapa aku take over Batilu 1985 Masa tu uh, Batilu memang kosong lah Kedai hmm. tu memang kosong kan Bapa aku masa tu susah tau Dia susah gila lah 1985 dia susah gila Dia dia ada kedai, tapi tak ada barang. Kau bayangkan dia tak ada kedai, dia ada kedai tapi tak ada barang. Ini satu cerita yang aku dapat Dapat ya. Dapat inspirasi juga daripada bapak aku Yang untuk, mungkin ada orang lain nak ada bisnes kan. Dia kata ni pentingnya relationship Jadi, bapak aku ni jumpa banyak supplier-supplier lama. Supplier-supplier yang kenal bapak dia dulu. Hmm. Mama tu. Ha, jadi, dia minta tolong dengan supplier. Boleh tak, dia ada idea macam ni. Boleh tak bagi consignment? Kan orang selalu kena bayar dulu kan. Hmm. Ha, ini diminta untuk supplykan dulu kat dia. Dijualkan dulu baru dibayar kemudian. Kerana dia ada trust dengan supplier. Supplier tu kenal baik dengan dia. Dengan bapak dia juga. Jadi supplier tu bagi kepercayaan kat dia. Hmm. jual Jualkan produk dulu. Jadi bapak aku dia banyak keluarkan idea yang bersifat inovatif lah masa tu. Idea tu tak ada orang lain buat. Contohnya hmm. jual samping budak. Samping budak zaman tu. Bakteri yang first buat. Samping budak ready. Buat tu. Yang pakai. Yang cangkuk je. Cangkuk tu. Masa tu tak ada satu pun kat kedai KL yang ada jual samping budak oh. Jadi bila bapak aku buat samping budak Tiba-tiba laku Mula orang dah mula kenal kan Eh samping budak Orang beli-beli-beli-beli Laku -beli -beli -beli. keras ada duit extra kan Okay buy supplier Ada idea next pula Okay dia kata dia teringin nak keluarkan baju ready made Baju Melayu kan Okay supplier bagi kepercayaan lagi Ni ada kain Bapak aku kata masa tu kain tu secara umum Kain tu tak cantik Orang tak nak buat untuk baju Melayu Okay. Tapi bapa aku rasa kain tu ada potensial untuk buat baju Melayu. Hmm. Aku tak ingat lah nama kain tu apa. Aku rasa macam pesantung itu lah kain tu. Kain tu agak berkilat-kilat aku ingat ya yeah, masa tu. Jadi bila bap bapa aku keluarkan kain tu, tiba-tiba market boom tu. Sebab bapak tiba keluarkan material yang orang lain tak jual. Kalau orang lain jual jenis macam cotton, hmm. standard satin kan. Lepas tu market boom gila lah. Bapak dah mula orang kenal. Hmm. Okay, tu second jackpot lah kan. Lepas tu, dia terfikir. Masa tu problem dia, Orang nak pergi jalan bonus tu Panas siang Jadi banyak customer-customer yang berduit ni Dia tak suka pergi tempat-tempat panas hmm. Jadi bapak aku kata Dia terinspirasi dengan apa Kedai mamak Kedai macam kedai-kedai nasi kandar kan Tak salah lah orang tu Ada satu orang tu cerita dekat bapak aku Dia kata kan You kalau buka meniaga Buka 8 jam You punya income 8 jam je Tapi kalau you buka 24 jam You 24 jam lah dapat income Sebab so, bapak aku pun terfikirlah kan Bapak aku terfikir kat jalan bonus Entah macam mana dia decide untuk jadi kedai baju Melayu pertama yang buka 24 jam. Ish. Masa tu jalan bonus kosong tau. Kat jalan tar tu. Kat jalan tu. Jalan tu tu kosong. Jalan bonus tu dekat jalan tar? Jalan tar tu lah. Dekat nama dia uh, Bak Bonus. Yang oh. first branch tu. Jadi bila bapa aku buka 24 jam. Kawan dia sebelah tu mula ikut. Dia mula ikut buka 24 jam. Sampailah sekarang jadi pasar malam. Kalau Aha. kau perasan ha, yeah, yeah, Kenapa yeah, yeah, yeah. ada pasal malam Bulan puasa Dekat Taman Ta Dekat Jalan Ta tu sebab baktila yang first buka 24 jam Dia ikut, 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 ikut Jadi culture Bila Ramadan je 24 jam Semua buka 24 jam Asal baktila yang buka 24 jam uh, Jadi sebab tu ada Pernama seorang khabar tu dulu kan Nama title seorang khabar tu Open all hours hmm. Satu-satunya baju melayu Yang buka 24 jam Dekat KL uh, Tu baktila jalan bonus Tapi kenapa baktila tak just Kan struggle lah Semula-mula tu kan hmm. Kenapa dia tak masuk Omali je Okay Okay dia macam ni tau Sebab Omali ni ada 10 adik beradik Oh, uh, dia sepuluh. Oh. Kau tahu lah kalau bila ada adik adik ramai okay, ni okay. dengan jadi antar yang paling bongsu, kita agak sukar lah. sukar lah nak hmm. menonjol kan. Banyak, Banyak, idea sih dia tentang kan. Uh, mungkin ada kejadian-kejadian lain juga lah. Aku tak tahu kan. Uh, tapi itulah dia rasa kerana susahnya dia nak berkarya kat situ. Mm. Jadi dia lah tolong kat abang dia. Boleh tak dia nak cuba sendiri? Hmm. Jadi abang dia pun dengan mungkin baik hati Bagilah dia kedai yang hmm. uh, Tadi tu buat bonus tu kosong lah Tapi tak ada apa-apa hmm. kan Dia cuba Memang start from zero lah Jadi kalau cerita bak tailor Memang aku witness sendiri Daripada aku lahir Tengok macam mana orang tua aku bekerja keras uh, Itu Aku cakap it's real Maksudnya semua orang pun boleh Maksudnya kalau family aku boleh Dengan tukang jahit je Boleh sampai ke level macam ni Aku fikir semua orang pun boleh Walaupun dia kata dia nak tukang kasut ke hmm. Uh, aku rasa banyak orang boleh relate lah cerita Tak ada yang impossible Maksudnya semuanya possible Yang penting kena ada hard work Jadinya right. kalau orang tanya strength bug tailor ni Sebenarnya adakah menjadi orang yang pertama menjual baju, uh, songket uh, Buddha ataupun pertama menjual baju hand, uh, apa ready made hmm. Ataupun strength dia dekat ukuran jahitan sebagai seorang tailor tu sendiri Okay Kalau bug tailor beza dia dengan brand lain aku tak pasti brand lain macam mana tapi yang paling jelas dalam Bat ni memang bapa aku ni prinsip dia nak keluarkan produk yang berkualiti kita ambil contoh eh. contoh kita orang ada satu kurta kan material kurta tu ah, ada masa lagi ada tak aku tengok bateri je oh ha. okay. ok contoh material kurta secara umum kalau orang beli sendiri kan dekat kedai kain untuk dia buat satu kurta tu dia paling-paling dia kena spend RM100 untuk satu material kurta tu dan kurta tu kalau kau nak hantar untuk umpah jahit lagi dalam satu 100 lah. Which is paling-paling pun -paling kau kena RM250 lah kan. Hmm. Tapi baktila ni kerana kita direct dengan supplier kan. Kita ada hubungan baik dengan supplier. Kita potong banyak cost tadi hmm. kan. Jadi benda yang sepatutnya harga RM250, baktila boleh jual RM140. Dan bapak aku memang dia strict lah yang dia nak jual produk tu memang berkualiti. Kalau produk tu walaupun income tu boleh dapat lebih dengan cara reduce quality. Dia tak nak dia memang punya passion tu memang nak make sure customer dapat produk yang bagus. Aku rasa mungkin ialah kat situ ada keberkahan juga lah meniaga kan. Jujur dengan customer kan. Uh, Faktor-faktor lain is of course kalau kita nak meniaga kena kena inovatif lah. Maksudnya kena buat something yang kita punya apa tu? uh, competitors tak buat macam tadi kan dia buka 24 jam hmm. dia keluarkan songkit budak hmm. lepas tu dia yang first jual baju sedondon mana dulu ada baju sedondon orang oh, tak Snowden pakai sedondon maksudnya laki perempuan sama laki perempuan material yang sama warna yang sama okey ah uh, tu aku ingat first kali dekat Wisma Yakin bab keluarkan tu masa tu bapa aku dan mak aku match. oh mak, aku, aku dekat kerja juga in... tak ada company Oh, kan jahit uh, jahit juga Tapi dia ada customer sih Baju perempuan, perempuan lah Dia butik-butik kat rumah je Okey. Kan? oh, okay, okay. Uh, Jadi Bakti dia pernah jatuh teruk hmm. Okay, lepas tu mak aku kesian dengan bapak aku. Bapak aku macam pada satu fasa tu dia stress, aku ingat lagi. Stress sangat lah kan. Lepas tu dia merge. Keluarkan baju sedun meletup lagi. Lepas tu hmm. gila-gilalah. Jadinya strength dia dari segi ukuran jahitan tu lah. lah? Uh, workmanship dia. Kalau macam bapak aku very particular uh, jahitan tu mesti kena detail. Hmm. Sebab tu aku pernah buat video kan. Kalau macam, macam mana tengok jahitan yang bagus dengan yang tak bagus. Sebab so, hmm. tu ada setengah baju kau tahan Tahun ni kan Lepas tu dia mula tertetas kan. ha, Sebab tu jenis teknik jahitan juga I see So dia Belajar tu daripada Omar Ali Kalau ikutkan cerita uh, Macam atuk aku atau Omar ni kan Yang paling rapat dengan bapak aku lah masa kecil Sebab so, bapak aku memang passionate Buat baju Jadi dia banyak belajar daripada Direct daripada atuk aku So kalau Omar Ali dengan Bak Tidur Kalau kita sebut Siapa yang orang lagi kenal sebenarnya uh, Kau rasa Aku rasa Omar Ali tak kalah power lah. Hmm. Omar Ali sebab dia dia pun dah lagi lama Beza kan. Beza dia aku nampak lah sebagai orang yang mengetahui kewujudan dua-dua. Hmm. Aku nampak Omar Ali ni dia dalam mall. <laughs> aku nampak dia dalam mall. <laughs> okay. Betul? And yeah. Taylor ni lebih dekat dengan customer sebab dia dekat jalan tar. Hmm. Dia dekat kedai-kedai rumah-kedai. Hmm. Eh. Betul. Kalau kita tengok dia punya positioning, hmm. Omar Ali sekarang dia main mall lah. Hmm. Dia banyak ke mall. Dia nak ke arah lebih eksklusif kan. Eh? Kalau hmm. Bak Taylor, uh, kita eksklusif, kita premium tapi kita belum ke mall lagi. Uh, hmm. Mungkin aku rasa yang perbezaan paling utama tu lah, dia punya location-location tu kan. Okay. Macam mana Omar Ali, Omar Ali pula, macam mana Bak hadap sekarang ni? Sebab sekarang ni macam kalau kita tengok industri baju raya apa bagai ni semua, dia macam dah pada dapat... Dia mengingatkan aku Pada supplement yang kita sembang tadi Dia lebih kepada mm. marketing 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 marketing. marketing. So aku tengok Buck Taylor Aku tak nampak pun Mana-mana marketing Tak nampak kan ha. Betul okay. Maksudnya soalan Maksudnya tu? Kenapa positioning Buck Taylor macam tu Kenapa dia masih macam tu ha. Kenapa dia tak buat marketing okay. Tak tahulah korang buat Aku yang tak nampak ke Okay betul Aku setuju lah tu Dengan statement tu kan Memang betul Kalau kita tengok brand lain kan Omar Ali pun aku tak nampak <laughs> Omar Ali okay lah ada billboard kot Aku rasa Omar Ali Ada kan Ah, oh, tak ada. Tak ada juga. <laughs> so <laughs> memang tu tu tak apa. Okay, memang tak memang betul lah, memang tak, <laughs> tak ada. Ha. Okey, kalau kita compare dengan brand yang baru baru masuk kan, brand-brand yang baru muncul kan. Diorang kan sangat gila dengan marketing kan. Hmm. Kita orang ada filosofi jugalah. Marketing ni kan sebagai medium untuk kita reach kepada customer tu lah. Hmm. So kalau kau punya bau badan tu wangi, engkau marketing kan makin ramai lah orang tahu kau wangi tu lah. Hmm. Tapi kalau engkau busuk, kau marketing kan makin ramai lah orang tahu kau busuk. Hmm. Dan tu susah nak di offset, nak di nak dihilangkan tu susah Jadi ada istilah juga Marketing viral Tapi kalau dia bad marketing Itu dia punya efek long term tu susah hmm. Orang yang dah hilang trust tu susah Kau nak dapatkan trust balik okay, Salah satu faktor juga Kenapa Batila tak aggressive marketing sebab kita semua in-house production Kita tak ada Kita tak OEM ke company luar Untuk buat untuk kita Kita control production Jadi kita boleh buat tak banyak Kuantiti Batila baju ni katakanlah 2,000 like kan So 2000 helai ni Kalau kau marketing satu Malaysia pun Apa kau boleh buat pun Tak boleh supply pun Kau tak boleh nak over supply pun Sebab capacity supply kau memang 2000 je kan mm. So tak Tak bagi kau return yang banyak pun uh, Jadi sekarang kita orang punya Marketing very simple je lah Kita orang jaga customer uh, Very direct dengan customer Kadang-kadang customer yang uh, Recommend ke kawan dia hmm. Belum ready lah maksudnya Kalau kita nak buat marketing gila-gila tu uh, macam kita tengok ada banyak brand yang baru ni Lepas raya itu kan mm yang marketing dia power-power lah tengok mm, kan mm. tapi komplain yang kita baca kat komen tu ngeriak seri yes, kan memang tinggi banyak orang benci tu lah mm. kan kita pun tak tahu macam mana dia punya sustainability long term dia mm. adakah dia boleh survive ataupun customer akan pergi balik ke brand-brand yang old school mm. buat baju Melayu and aku rasa mungkin macam tu aku rasa customer mungkin akan pergi balik ke brand-brand yang dia dah biasa pergi mm. sebab contohnya uh, yang berlaku memang macam tu lah mm. macam kita punya customer batik lah saya kata saya dah try brand macam-macam saya datang balik ke Pak Baju saya pakai dua hari, dua hari raya dah problem ha, Macam tu lah Faham Aku sebenarnya Jujur lah aku cakap Bukan sebab sebab kawan ke apa oh. kan Sebab aku Influencer oh, okay. Banyak yang dapat baju Melayu review tau oh, Ah, yeah. ha. okay. Bak Dila okay. tak mana dapat lagi <laughs> okay. Nikah nikah <laughs> Tapi Baju nikah tu juga mantap tu eh? Serius tu Kau pergi mana pakai baju nikah? Tak ada lah Tapi maksudnya bila aku pakai Rasa Aku bisa. macam Nak perlu tak aku eh raw bab tailor. Ah yeah. ha, serius tu. Rasa tu. So, sebab aku pernah pakai dua mm. yang yang aku rasa ingat kepada otak aku. Memang betul lah O'Malley dengan Bab Tailor. Mm. Tapi O'Malley ni orang belikan. Time oh, okay. tu aku sekolah sekolah uh, umur 17 18 yang tu, mm. pak cik aku belikan baju raya. And first up, masa tu uh, aku saya tanya, tanya, aku tanya dia tak check, dia tak cabut harga something ada ah. Oh ya. Yeah? 500 lebih aku cakap, "Yo, yeah, serius lah Memang harga saya ni O'Malley ah. 500 lebih." Tak ingat Tak tahu. Tak sendir. Terpremium je. Oh yang premium punya lah Lima tu lebih Tapi ready made lah hmm. Aku Kau macam yo Malah gila so, Aku macam agak iya lah Baju hmm. tu sampai sekarang kan hmm. Uh, lepas tu uh, aku, tak, aku tak tanya pula Berapa harga yang hmm. dia punya apa Samping ke songkit Samping songkit tak sama eh uh, Samping songkit Dengan sam, songkit Songkit ada songkit perempuan eh? uh, Jadi samping songkit sama Samping dengan songkit Sebenarnya sama je lah Sama je lah Oh ok So, so aku tak tahu lah Aku tak tanya tu berapa Macam kau cakap ada harga tu kan hmm. Tapi Dua tu lah antara yang boleh kena lah. fikiran nak. Lah. Ha, tapi sebenarnya, macam, macam tu lah. Um, bila kau cakap dia orang tak boleh, dia orang kena main safe sebab susah nak supply and kalau kita main volume tu susah nak monitor dia punya quality hmm. semua, lah, faham? So, sekarang ni kau punya role apa je dalam bad dealer? Okay, macam aku. Bila nak keluarkan baju Melayu, baju Melayu fitness? Baju Melayu fitness tu? Saja gurau. Adalah, Alisan dah keluarkan kan kan? Oh, Alisan. Baju menaik sport Ak kau kau promo? Aku review itu tu Aku eh aduh, aku macam mana? Dia main baju dia fitness ah. Saya tu je baju main fitness ah. Kau pergi gym lah gitu. Tak tak bo, cuma masuk aku bila aku pakai tu aku rasa macam ha okeylah. tak apa perlu lah Apa tak apa perlu Beza dia Dia just ada lubang kat ketiak Lubang supaya ketiak kau tak kepam lah. Memang betul Dia ada lubang macam Bila kat ketiak Dia macam jesi Oh Lepas tu dia ada lubang aerism macam tu eh, Ah, macam mana eh, Ventilation Tapi dari segi Overall quality Bagi aku Standard lah mesin. Okay Tadi aku tanya ke? Aku tanya tadi Kau apa role kau sekarang ni dalam ni Okay macam Bart Taylor ni Aku fokus on branding lah sekarang ni Fokus lebih ke arah digital Macam dulu Bart Taylor Kita orang tak ada Facebook semua kan Aku balik UK tu Aku start buat Facebook Bart Taylor tu Instagram Bart Taylor Social media Bart Taylor Semua aku handle Hmm Kempen online, digital marketing Dengan yang photoshoot-photoshoot tu semua aku handle lah dengan Apa-apa yang melibatkan branding Macam mana image outlet Itu pun aku handle hmm. So sebenarnya lebih kepada Bakti ni sebab 47 tahun hmm. Kau bayangkan kita nak kemaskan benda yang 47 tahun yang tak kemas tu hmm. Dia ambil masa sikit uh, Tapi aku rasa kalau dari segi Branding Kita Compare dengan selayaknya lah Competitor Bakti Lila macam Omali ke uh, Ataupun brand-brand yang Selevel dengannya Macam Castella kan Yang start tak sama kan Abang tinggal, aku rasa lebih lebih okay, lebih up to date kan? dari segi branding dengan social media awareness tu. Hmm. Cuma yang kalau kau compare dengan brand yang baru macam yang viral-viral punya marketing tu, memang kita orang tak ke arah situ lagi lah. Hmm. Sebab, untuk apa tu kan? Produk hmm. kita tak banyak tu lah. Hmm. Dan yang paling penting tu sekarang kita fokus customer happy dulu lah. Nanti. baca kan, Bak Taylor ni dia customer ni, repeating eh? Yes, And mostly semua customer uh, turun-temurun lah. Sama ada mak dia Anak dia uh, Tapi itu pun dah Dah okey dah sebenarnya Alhamdulillah hmm. Tapi Kalau tanya ada tak idea nak expand Of course kita orang ada idea banyak lah untuk expand Aku selalu so terfikir Macam mana company-company Macam Bak Taylor ke Omali ni semua Sustain Macam contoh Omali kita nampak dalam mall Setiap hari hmm. kan Macam boleh sustain Padahal raya setahun sekali ke ya? Betul Ah, uh, Bisnes macam ni Dia panggil seasonal business kan Okay Dia seasonal business ni uh, Aku rasa Macam bisnes-bisnes Kuih raya kan itu yang datang kan kadang-kadang setahun sekali je lah. Hmm. Tapi setahun sekali tu lah jenis revenue untuk dia sepanjang tahun. Kenapa buat tailor beza, uh, lagi satu keyword dengan sendiri beza dengan brand lain? Sebab kita tailor. Kita punya kelebihan tu orang tempah kita kan. Orang lain hmm. kan jual ready-made je kan macam brand-brand lain tu kan. Okay. Uh, macam kita bila orang tempah ke kita tu, jadi ada orang regular yang buat baju suit, baju-baju ni dah pakai untuk kerja. Oh ada juga. Uh, jadi itu yang buat kita sustain juga off-season tu. Dengan baju-baju nikah juga kan, pakai ha. tu kan Kan orang sepanjang tahun pun nikah tu lah. Betul Jadi orang nak nikah ni dia nak special lebih lah hmm. Jadi kita orang punya expertise kat situ lah Untuk lelaki IP. nikah Faham, so maksudnya Revenue daripada boom tu Setahun time raya hmm. Dia akan kita, buat education duit untuk maintain Betul, setahun tahun. Ha. Oh ya. macam tu sebenarnya kan Kalau apa? tak dia muncul setahun sekali Macam banyak brand kan ha. Dia time raya je muncul Okay It's so, hilang. lah Faham, Cata. so tadi yang kau cakap Sekarang ni kau tak buat bisnes apa-apa Just focus ke bak tailor tu Memang sekarang ni tak buat apa-apa lah Ah tak buat apa-apa maksudnya yang personal. Ah yang macam untuk kau sendiri punya. Ah tak aku aku tengah sebenarnya tengah monitor juga. Aku sebenarnya memang suka fitness industry ni. Hmm. Aku rasa fitness industry ni boleh kembang jauh lagi lah especially kat Malaysia kan. Hmm. Cuma dia tengah melalui satu fasa mm. yang aku rasa fasa ni biar aku tak buat apa-apa dulu. Aku tengah wait and see dulu. Kenapa? Fasa apa sekarang? Okay, satu kalau aku mi, mi, minat, minat supplement kan. Hmm. Kita tahu lah sekarang ada certain brand yang sangat dominant tu lah. Mm. Dia tengah, A, tengah brand lokal ke apa? Brand um, Brand international tapi dia bawa secara lokal Okay uh, Aku ad, tahu berapa dominant Yang uh, kau rasa dominant kat Malaysia sekarang uh, Tengah dominant sekarang Yes and Nutrition Pro Tapi aku rasa akan ada muncul satu brand baru ni Nutrition Pro lokal kan Nutrition Pro dia lokal tapi dia bawa daripada luar Dia bawa protein daripada luar uh, Dia bawa protein daripada US oh. Tapi dia ada juga protein lokal dia uh, Tak je lah sebab aku tanya Sebab kita kalau kau sebut Brand lokal Maksud aku tu Brand tu Jenama tu Jumlah lokal lah Bukan import Bukan brand import Maksud aku brand tu Brand lokal Kalau lokal Aku rasa ada jugalah Few Contohnya macam Tapi tu ada isu lah Brand lokal ni banyak Tengah ada banyak Cerita-cerita kan Jadi aku pun tahu aku macam Tak nak Promise apa-apa Oh ya Apa maksud kau Isu Maksud kau Dari segi kualiti ke apa Kita tahu lah Baru ni kan Ada kes yang brand lokal Yang ada isu dari segi dia punya purity tu kan protein Yang protein tinggi sangat tu ke apa tu? Protein fake macam-macam tu -macam Oh tu punya tu lah. lokal? lah Oh ya yeah, kan? Right? Ha, tu terperan lokal lah hmm. Sekarang baru nak Mula tenang hmm. sikit kan hmm. ha, Sebelum ni kan Jadi isu teruk gila kan Faham ha, Jadi sebab tu aku fikir Aku kalau nak buat supplement maybe ke depan Cari manufacturer luar Faham Tak nak cari manufacturer sini Sebab terlalu banyak Telah ter Tapi kenapa supplement bukan uh, Baju ke apa ke? Um, baju aku rasa aku tahu kenapa tapi jawab je lah bagi kau kenapa Okey, satu fashion ni yang tak best pasal fashion ni sebab dia terlalu cepat yes kau kena jaga kalau kau punya branding tak kuat kau tak return kau tu tak sesuai tapi kalau supplement kalau kau produk kau boleh jual produk yang sama sampai 5 tahun mm. tak payah nak tukar update formula ke mm. tak payah nak update packaging sangat pun mm. kau just repeat je lah lagi selama ini macam aku rasa tu one of the main reason macam untuk Dadak yang yang tengah-tengok kalau selalu tanya aku kat DM Macam kenapa tak buat baju baru dah Baju baru tu aku buat baju kan hmm. Wah, Ni lah tersebab dia Sebab macam penat gila tu so, Habis restock dah kena fikir design Sebab so, dia kena fikir design, tak design oh. tu Bukan oh. fikir restock tau Dia fikir design So hmm. kalau tak aku jam Aku macam Okay lah kalau just nak buat Duit sekali boom macam hmm. Sekali satu launch tu oh, Okay lah Tapi kadang-kadang Macam tak worthy bagi aku Sebab ada so, amount of time Aku nak kena design hmm. Nak kena penat, supply betul. datang Lepas so, tu kalau ada basahlah nak kena tukar lagi berapa lama, hmm. lama tu macam ah. tak berbaloi lah. Plus bagi aku sendiri fitness, ah, kalau nak buat baju fitness kat Malaysia, mungkin kalau baju lain mungkin nak, lah. tapi baju fitness kat Malaysia macam bagi aku market dia terlalu kecil untuk betul-betul buat duit. Hmm. Tak tahulah, tapi kalau zaman yang kau cakap kau buat duit Newborn Legend tu, mungkin sebab kau memang uji semua, hmm. senang lah. Maybe like maybe. Macam maybe. sekarang pun, orang lokal pun dah pakai gymshark original, <laughs> orang lokal pun dah, dah order al yang lah lagi sekarang Aha, So kepala otak aku dah pening lah Betul Kalau brand baju Terlalu banyak alternatif Brand luar lah kan Sebab mm. sekarang orang dah beli Po semua kan mm. Orang pun dah celik Beli online je kan Betul. Sekarang kan Brand baju memang Kompetitif kuat sangat mm. Kau nak kena compete dengan brand luar kan Tapi kalau macam supplement Macam aku cakap lah tadi Ini bukan fasa dia kan Ini fasa yang macam Yelah ya Finish industry di Indonesia tu Masih macam tengah Building eh mm. Dia belum solid lagi kan Tapi aku rasa Beberapa tahun lagi Maybe dah ready lah Hmm, nah, aku rasa kelebihan yang aku ada sebab aku buat baju juga guys Sebab aku ada audience je ada Kalau persen. aku same. kena step daripada bawah buat baju sendiri je. Macam hmm. kau buat new ball legend oh, tu Kosong memang kan? Memang mampus aku Macam kau dah ada followers sebab kan? aku tak ada kepala otak yeah. fikir dah macam kau lima lima tahun dah fikir Aku <laughs> macam okey oh, okay ada audience boleh jual ha, So aku fikir nak buat baju yeah. contoh time tu kan Tapi just sekarang tak lah. Aku aku bagi tu dah aku nak release kreatin ni Ah, Nak release kreatin? Ha, nak release kreatin Takde lah dalam masa 2-3 minggu ya. Ha, dah keluar dah? dah ada dah. Oh dah ada lah. dah. Dah keluar daripada 7 minggu. Okay. Ha, 2 3 okay. minggu ni. So tu ramai orang dah tanya Get ready sebab aku buat podcast. Mm. Tapi podcast aku dah dekat 20 episod. Mm. Bagi aku untuk aku punya subscriber podcast dengan view kira Alhamdulillah ok okey. Tapi aku tak ada market apa-apa dalam podcast aku. Tak ada market apa-apa. Ha aku tak ada produk. Oh. Ha so at least macam ada something yang boleh bantu podcast ni ah. Ya. Mm. Ha, sebab podcast ni bukan buat duit pun. Mm. Orang selalu cakap pasal Uh, jemput guest-guest ni semua Tapi podcast ni susah Sebab mm -hmm. untuk orang yang tak tahu guys Podcast antara bagi aku lah Ramai orang tak jaga Tapi aku tak nak terjerumus Podcast antara industri yang Apa yang aku bila aku start buat Dan aku perasan is susah untuk Bebas ataupun free daripada macam Mengumpat Free daripada uh, Mengaibkan orang mm -hmm. So benda ni memang susah mm -hmm. So sebab tu kalau um, Aku rasa macam podcast ni Betul-betul kau nak go big Memang susah sebab kebanyakan kalau tengok luar negara pun, podcast yang besar-besar mesti kena cerita pasal orang. Okay. Cerita pasal orang ni aku... Nak kena isu-isu panas. Nak isu panas lah, react, masa. react pasal isu ni, react pasal isu tu. Yeah. Lepas tu tak, lepas tu punya podcast... Akan ber, di... Di apa panggil? Di pusing-pusing tentang pusing -pusing. kita punya guest. Bukan, oh. di pusing aku lupa perkataan tu. Haa, ah, kita akan be around kita punya oh, guest lah. Okay. Pasal kau main gym. Macam mana, hmm. do sekolah. Lebih tu, ke personal experience. Ya, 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 ya. ya. Okay. Um so... Kau ada apa-apa tak tanya sebelum kita end? Aku yang tanya. Ha, ada apa-apa tak? kalau kau nak, nak tanya aku apa sebelum kita end? Kalau ada persoalan kau tak ada, kita end je. <laughs> tanya apa? Uh... Sebab kalau kau tak ada, aku ada soalan-soalan terakhir. Ha, soalan terakhir. Soalan terakhir. <laughs> nak minum. Uh, minum. Aku ring tak tahu. Kenapa kau datang podcast siapa ni? Ni adalah so soalan wajib. Kenapa datang podcast? Kenapa datang podcast? Hmm. Okay, first. Yalah, masa tu aku kat Kelantan tau. Masa aku whatsapp tu, orang masuk kau whatsapp tau ke Kelantan And then aku memang tertanya lah kan Podcast ni macam mana sebenarnya Aku pun teringin nak buat podcast Tapi bukan under aku punya personal lah Podcast untuk bakteria okay. Bagi kita okay. nak jadi first tailor ada podcast kan mm -hmm. macam kan idea, idea je lah And then macam oh okay uh, Kau whatsapp nak tak buat podcast Aku pun okey je lah kan Oh je mm -hmm. lah nak tahu juga podcast ni mana So aku Kau tak ada tengok podcast podcast ada je tengok tapi aku nak tahu setting podcast tu. Oh. Okey okey okay, <laughs> okay, okey. Okay, okay. Kat sini sebenarnya nak belajar jugaklah. Simple, kan so right. kan? simple je kan setting kan. Rupanya simple je kan. Ada mic. Pasal ada lampu. Ni ada bateri ke ni. Masuk phone tu. Ha. Hadak -hadak ada <laughs> Hadak -hadak ada Harap-harap ada dia. Hmm. Okay. Minum minum. Cuma ni lah kan. Cuma ni uh, aku rasa penutup lah. Hmm. Penutup statement kan. Um, macam podcast ni kan Mungkin kau nak bagi value Kepada audience kan Betul Aku sebagai orang yang Membesar dalam Keadaan Sebagai kekurangan kan Parents aku pun Tukang jahit Masa tu And membesar pun Rumah flat Aku pun Banyak History Keluarga Sejarah keluarga Yang tak senang lah Sangat-sangat hmm. susah kan Maksudnya very low And Sebelum ni aku pernah Buat satu video Pasal Saya nak tukang jahit tau kan? Video tu macam Tiba-tiba banyak orang suka Dia boleh relate yang macam mana aku membesar dari kecil Dekat rumah flat Setiap pagi aku dah dengar bunyi mesin jahit Mak aku menjahit hey. ni Oh kat mana benda ni? Ha? Huh? Kau itu? Kat, kat TikTok Oh viral? Tak tahulah viral tapi banyak lah views tu kan hmm. Bagi aku banyak lah Tapi aku rasa orang beli relate kan Sebab mungkin benda tu bagi hope ke orang kan Cuma Satu je kan Kunci tu apa tau Kalau kita nak ubah hidup tu kan First kita memang kena ubah perspektif dalam kehidupan lah kan ada istilah orang kata you cannot change the world tapi kita boleh berubah mengubah cara kita memandang dunia kan hmm. dulu bapak aku pernah bagi advice ni advice ni buat aku terfikir jauh dia bagi advice ni masa tu aku rasa umur aku dalam jajan enam lah kan masa tu bapak aku dah boleh katakan berjaya jugalah jadi dia kata kat aku satu dia kata Din kalau nak berjaya kena jadi orang baik Lepas tu aku fikir kan, apa punya lopak punya advice ni, kan, hmm. kita budak kan. Tapi benda tu Entah kenapa dia asyik tengiang-ngiang dalam dalam kepala aku. Hmm. Aku fikir je kan, kenapa bapak aku bagi advice macam ni eh? Kalau nak berjaya kena jadi orang baik kan. Pasal aku mula perhalusi lah advice tu kan. Cuba kita perhalusi advice tu. Kita ambil contoh, kalau engkau orang baik kan. Engkau orang baik tu kan secara umum betul tak? Kalau engkau kerja dengan satu company and then engkau sebagai uh, kerani kan. Engkau lah kerani paling baik. Kau rasa karakter kerani paling baik tak apa? Engkau sentiasa tangan di atas engkau sentiasa tolong engkau sentiasa menyelesaikan masalah dalam syarikat tu engkau sentiasa orang yang paling happy engkau yang paling suka tegur sapa dengan orang engkau rasa kerani itu akan berubah tak hidup dia orang akan nak berkawan dengan dia lebih tak hmm. orang nak anggap apa ni naikkan pangkat dia tak okay, kita ambil contoh kalau kau sebagai suami kan macam ni contoh suami yang baik tu kan kita berdasar satu kan per perhalusi maksud dia tu kan engkau lebih memahami isteri engkau lebih uh, suka memaafkan daripada bergaduh engkau lebih apalah sekian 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 sebagai kawan yang baik kau buat apa kan sebenarnya bila kita perhalusi advice kan menjadi orang yang lebih baik kan? sebenarnya aku fikir memang kunci Engkau nak berjaya dalam hidup apa pun kau bagian sales ke kalau engkau jadi orang baik je kau akan buat apa pun menjadi hmm. kau buat bisnes kreatif kan macam ni contoh peniaga kreatif yang baik tu kan kau brainstorm lah idea tu kan kau mesti akan jadi Jadi bagus lah istilah dia kan Jadi bila advice tu Baru-baru ni lah advice kan Bila aku cuba renung-renung Sebenarnya tak ada advice yang lebih bagus daripada tu kan mm -hmm. Jadi orang baik tu memang Awal kepada uh, Kejayaan lah Bila aku renung-renung baik Balik kenapa Pak dia tu uh, Boleh sampai ke tahap ni Is memang bapa aku tu ikhlas Buat baju kan customer tu kan Harga yang dia bagi pun orang kata premium Tapi kalau kau compare dengan real price yang sepatutnya Mungkin harga dia triple daripada tu hmm. Untuk dapatkan kualiti yang sama tu Tapi dia bagi juga harga yang Affordable kan Kita orang punya profit margin tak adalah besar sangat Tapi cuma kita banyak regular customer yang support kan And tu boleh buat bisnes kita orang grow lah So aku fikir untuk yang Portal viewers ni kan hmm. um, Jangan menyerah lah kalau korang Tengah rasa down kan hmm. Sebab Real life nya bak Taylor dah approve Maksudnya walaupun tu kan jahit boleh sampai ke tahap yang bakteria ada sekarang ah. Ada bateri? Habis ah? Ada lagi. <laughs> ada lagi tak sebab aku tengah tengok sebab aku nak tanya soalan. Tersok kan? Ha. Sebab tadi masa kau bagi last stop tu aku ter ter ter, -ter, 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 -ter tu. Pasal kau nak pergi sama sama ke? Tak. Tak boleh. Ya, um, kau kawin umur 22. Ah, ha, kau umur 22. Macam mana kau boleh kawin umur 22? Duit daripada nasi lemak ke? Ha? Macam mana aku boleh kahwin umur 22? Hmm. Kahwin macam mana tu dari segi financial, financial Financial, lepas preparation Macam kepala otak kau, kenapa kau fikir kau dah ready? Sebab ramai budak-budak muda tengok ni Siapa so, tanya kat aku Aku live kan hmm. Abang tanya Bang macam mana abang kahwin muda Kau kan berapa? 22 ke? 22 kan? Hmm. Macam mana kau kan kahwin muda? Alah oh. Aku yeah. lain <laughs> Aku ni buat konten kau oh, ah, Kau kahwin untuk konten? Tak ada aku buat konten Semua oh. tahu tu cara aku dapat income And then uh, masa kau kenapa kau yang 22 kat? Ha. Dia ah. nak tunggu umur 25 Okay sebab aku tak expect aku famous Okay Ah, uh, So bila aku famous Tiba-tiba mm. Mendadak tau aku, Bagi aku lah At least bagi aku terlalu mendadak And Aku belajar yang aku sayang tak suka pun famous mm. Sebab time, time kau muda Ada aku lah Time aku muda aku fikir Oh best lah famous kan mm. Sama aku dulu Pelakon mm. So aku fikir macam Bila pikir mak aku syuting semua Aku cakap oh best lah Tengok artis-artis lain kan mm. So bila aku mula sama plot pelakon semua tapi bila dah buat uh, aku pergi lah hero remaja lah apa semua kan. Oh ya yeah. Oh, macam macam hero remaja. Oh ya yeah. aku pergi hero remaja masuk stage last yang, yang macam hari tu tu. Aku hari tu baru, -baru ni ah. Ha? Tak yang yang hero remaja latest. Aku pergi yang masa satu bash yang Merkin. Oh ya yeah. yeah. Ak itu aku pergi sampai stage last. Lepas tu aku pergi hero remaja yang Merkin tu bash dengan Adi semua. Lepas tu yang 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 tak dapat tu lepas tu call. Dosa dia, so, dia buat yang baru tahun hmm. tahun selepas tu. So, Dosa oh. so datang lagi. Yeah. Dosa so datang. Sebab yang tu dia orang buka je untuk siapa datang tapi aku tak pergi. Oh. So, dia orang macam call suruh so datang sebab dia orang tengok dia, bila aku sampai dia cakap dia orang tengok footage lepas. Dia orang cakap oh, dia orang nak aku nak hmm. datang suruh so datang. So pergi lah sama juga lepas sampai final top 40 yang last tu. Hmm. So, yang tu satu best dengan yang kapla-kapla ni semua. Hmm. Yang apa? a uh, Amir Anaf bagi hmm. semua kan. So cubalah cuba waktu mana famous eh? Kali pop betul-betul famous time hmm. TikTok oh. Tapi tiktok lah ha, Tapi aku famous sebab tiktok Bukan sebab berlakon ke apa And Privacy pun dah berkurang lah Time tu So orang-orang ceritahu Aku ada girlfriend Semua Ah, oh, ha, So aku rasa macam yeah. Bad influence sebenarnya Bukan privacy pun Aku rasa bad influence lah Aku rasa macam budak-budak Tahu so-so ada awet yang best lah Semua So jadinya Aku nak elak fina lah ha, Sebenarnya So aku walaupun Time tu tak duit Aku tak duit time tu kahwin Aku pernah cerita kat Podcast Nazir Nazwan Masa aku jemput dia Um Aku dapat duit YouTube 2 bulan betul turut. Bulan pertama tu 4000, bulan dua tu 3000 lebih. And then duit tu cukup-cukup untuk hantaran, terus hantaran, terus kahwin. Uh, so masa aku kahwin, aku minta duit. Hmm. Dan lembang aku minta tak ada. Tapi pas aku nikah malam tu aku ingat malam tu duit review masuk 800. Oh. Kalau tak ada satu lebih eh. Huh? So aku fikir duit YouTube memang monthly, monthly je lah aku nak bayar duit sewa semua. Hmm. So just nak ceritanya bila kita niat ni baik insyaAllah Allah bantu Macam-macam cara lah Allah nak, Allah nak bantu kan hmm. Allah ni kaya kan So macam-macam cara dia boleh bantu Cuma ni nak bagi tahu niat baik tu insyaAllah Allah bantu And aku kahwin daripada social media lah hmm. And sebab dia tadi aku cerita tu Sebab aku tak ni uh, ni ni jadi fitnah lah Jadi jadi contoh yang tak baik So walaupun orang boleh cakap sop Uh, tak siapa kalau kau orang orang lain couple sebab kau ke tak ada tapi tak pun sebenarnya contoh macam orang tu couple budak muda sekarang follow aku ramai umur 18 24 hmm. dia orang couple sebab tengok aku ada girlfriend contoh mm. cantik jelah betul betul aku dapat saham tak so tak berbaloi so, sebab time tu memang tengah blow gila kau kau tau bagi aku sejuta views tu biasa yeah. lah ha time tu kat TikTok sejuta so, views tu bagi aku dah lali lah tengok kalau dapat 100k dah fikir asal oh, so 100k je <laughs> ha, tapi bila aku dah sedar aku keluar sikit je yeah. pergi kedai je pergi 7E ke pergi mall ke budak-budak kat kedai apa sire budak tu memang betul jadi banyak kali aku sampai meluat Nak mampus aku sampai tak nak keluar aku kadang-kadang keluar pakai mask pakai spek ya sebab macam kau nak macam famous tapi macam apa yang kau kau makan dekat restoran macam budak-budak tu tunjuk kau semua kan sampai kat muka kawan-kawan dekat mak ayah dia kan aku rasa aduh stress tapi salah aku gak bab famous dengan bodoh macam tu kan kalau aku famous maybe like Contoh macam podcast ni Sebab aku aku perasan Bila aku famous pasal YouTube yeah. Famous YouTube Maksud aku Kalau orang tegur aku melalui Dia kena aku kat ke YouTube Yusuf Iqbal Dia akan jumpa bang Oh saya subscribe bang Assalamualaikum yeah. Tapi kalau yeah. yang yeah. orang yang TikTok Budak-budak yeah. Lah, yeah. <laughs> yang tak boleh belah Aku tahu apa jadi Aku tahu Ada Ada budak dia Bukan ada sadin banyak kali kan? Ya, Ini bukan seorang je Dia aku tengah jalan kan Dia terus pergi kat aku Dia tak ada tegur apa Dia bawa kamera Kamera selfie video record terus Bang buat. Okay. Dia macam kenal aku dah. Macam oh kita member ke? Perang macam tu. Aku jangan perlu letak aku, aduh aku senyum tapi tak ikhlas lah. Macam ah okey okey okay, tak apa. <laughs> oh memang aku... Oh, tak, aku, aku tak, tak betul, isu privacy tu kan. Hmm. Aku rasa kau kena buat awareness juga kan. Sebab banyak orang sekarang diingat jadi famous tu best lah. Hmm. And bahkan anak buah aku sendiri, dia mengejar famous tu. Lah. Hmm. Macam aku dulu buat content, memang tak fikir nak famous lah. Aku just buat content, aku rasa content tu perlu untuk orang tahu. Hmm. And then famous tu second hard lah kan mm. orang, orang kena okey lah Alhamdulillah kan Tapi Bukan priority tu Nak cari famous tu Macam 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 tadi kau, kau lagi famous Kau dah kena macam tu kan Banyak yeah. lah, aku keluar kan Kita keluar Pergi beli grocery kadang Orang pandang-pandang kita Lebih jauh tu lah mm. Kita tak tahu orang ni Pandang kita orang -orang jauh Pandang macam, pandang macam dia ni Supporter kita ke Hater kita kan yeah. Kita rasa tak Takut-takut juga kan mm. Macam Kalau dia friendly Okay lah pun kan Ni pandang macam Ya bisik -bisik kan Bisik-bisik kan Yeah. Kita dah tahu kan Rasa tenang kan tahu, Itu salah satu reason jugalah Kenapa aku Tak terlalu extreme Dengan Konten Konten sekarang Kalau dulu maybe Ada juga tercebak nak Konten-konten kita mm. Sekarang aku dah Slow down Sebab kita fikirlah Kalau Sebenarnya ketenangan tu mahal tu lah Betul tu Cuba tengok Nak kaya Apa ni Ramli Burger pun Kaya kan Satu bilion kot kan dia punya Net worth kan Tapi Kenapa yeah. Ramli Burger tu Tenang jadi kan. Relax jadi kan. Macam lah istilah dia kan. Maksudnya, kalau kita boleh cari uh, kejayaan tanpa uh, perlu Dikenali ramai. Dikenali ramai dengan cara tak baik, hmm. ha, itu privilege lah sebenarnya. Yeah. Sebab aku tengok sekarang risau sikitlah budak-budak yang buat aku kan. Dia sanggup buat benda-benda bodoh sikit hmm. sebab nak famous kan. Faham. Dan banyak influencer kurang sikit buat awareness sebab tu. Hmm. Ha, jadi orang ikut-ikut je kan. Hmm. Jadi macam mana kau boleh kahwin? <laughs> kahwin awal? Hmm. Okey, aku jujur je Aku kahwin awal um, Ya kita lelaki tu lah Kita lelaki Lepas tu aku nak cakap jugalah disclaimer Kahwin awal ni bukan untuk semua orang tau Maksudnya kalau kau nak kahwin awal Kau kena ready dengan Perubahan besar yang akan berlaku dalam hidup kau Kalau sebelum ni kau boleh keluar tengok movie seorang Kau boleh tidur Suka tinggal Nanti bila kau kahwin awal Kalau kau ada anak Semua tu dah tak ada hmm. Kau dah ke fasa seterusnya dalam hidup okay, Jadi kenapa aku kahwin awal Ialah kita lelaki keluar dating kan hmm. Lama-lama aku fikir tak manis jugalah hmm. Dan aku cakap dengan orang tua aku Aku tak ada duit Jujur kan Duit aku Macam biasa aku berniaga Habiskan duit shopping kan Masa tu betul-betul boleh -betul habis UK Betul boleh habis UK Okay Boleh habis UK Cakap lah dengan, dengan, orang tua aku kan Cakap boleh tak uh, Cakap aku nak kahwin kan bagi dalil lah kan Oh bagi. Kau, bagi dalil, bagi. kau bagi dalil Kau, kau pasal... sama siap dengan Nazir <laughs> Betul Nazir dia kahwin awal uh. aku, cakap, aku tanya soalan sama Sebab uh. macam mana Kalau awal sama Dia cakap dia, dia Masa tu belajar kat Australia Dia uh. pergi Skype uh. Dia bagi dalil uh, bagi. Pasal bagi. aku nak kahwin awal uh. Uh. Pasal rezeki semua lah Ya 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 Sebejip tu Okay lah aku cakap Okay Bagi lainnya tu Minta tolong orang tua aku Aku cakap kalau boleh nak nikah je kan Tak nak hmm. majlis Majlis spend tak payah Tak payah kan? Tapi biasalah orang tua kan hmm. Dia nak Yelah dia nak Ada majlis lah kan ha, Itu terpulang lah Tapi aku Kahwin dia tu je lah Kisah dia Okay So Saya penutup Betul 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 penutup eh betul, betul, betul. Kalau aku boleh bagi satu Advice dekat Orang yang baru kahwin awal hmm. Apa yang kau boleh cakap Untuk orang yang baru kahwin awal eh? kahwin Dia kahwin tu Dan dia muda Ataupun Kau boleh bagi apa-apa advice Dekat pasangan yang baru kahwin Sebab kau dah berapa tahun Lapan Tiga anak Okey. okay. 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 Aku pun Bagi aku At least aku fikir Aku baru kahwin juga Baru setahun lebih dan banyak benda dia belajar Tentang baru kahwin Betul lah kau cakap tadi kan So Cuba cerita sikit Eh cerita lah bagi advice satu lah Satu yang kau oh. boleh fikir Yang paling boleh beri impak Dekat orang yang baru kahwin Okay kalau Macam aku kahwin 8 tahun kan Bila aku duduk dengan mak aku Bila aku ada problem Itu mak aku pun cakap 8 tahun tu pun Masih fasa perkenalan Maksudnya 8 tahun ni pun kau masih nak mengenali pasangan kau Tak habis lagi fasa tu Sebab kita kan manusia berubah-ubah kan Nanti tahun ni perangai kita macam ni Jadi tahun depan perangai pasangan kita macam tu Dan biasanya bergaduh tu normal lah Dan kalau kita tengok orang, -orang yang baru kahwin tu lah Biasanya kan yang paling problem ni is Bila berlaku pergaduhan kan Pergaduhan tu buat orang panik lah biasanya Macam mana ni pasangan dia dah macam ni macam ni kan Tapi ada satu istilah lah aku rasa Yang kita boleh pegang sama-sama Untuk orang yang nikah kan ada satu guru sufi ni lah dia kata kan pergaduhan hanya terjadi ketika ada dua orang yang sombong kan maksudnya apa maksudnya kalau salah satu saja yang sombong kan salah satu salah satu tu masih suka memaafkan itu biasanya pertengkaran tak lama contoh kau bergaduh dengan kau kan kalau engkau masih sifat memaafkan memaafkan kau tinggi isteri kau merajuk macam mana pun kau maafkan je dia itu selesai masalah tu kan tapi kalau engkau dua-dua sombong, you kan? Know, Itu tak selesai masalah tu, tak? Lah. Jadi panjang you kan. Know. Jadi pertengkaran tu memang takkan berlaku hanya berlaku ketika ada dua orang yang sombong you kan. Know. Jadi aku punya saranan lah untuk orang yang baru kahwin kan, sebagai suami ni you kan. Know. Kalau boleh mindset mengalah tu kena tinggi lah, you kan. Know. Kau mengalah tu bukan bermaksud kau kalah, you know. Sebenarnya kau mengalah tu lah kau menang you kan. Know. Nanti bila dah okey, maksudnya dah habis bergaduh, dah tenang-tenang balik. Mungkin masa tu lah kita boleh duduk balik you kan. Know. Intropeksi Kalau boleh next time jangan bergaduh macam ni. Kalau bergaduh jangan terus Kalau bergaduh boleh tak? Kalau ada orang kan berbeza kan. Kalau macam aku kalau bergaduh, aku tak boleh dipush untuk bercakap. Jangan push aku cakap. Aku bagi masa dulu. Satu hari. Itu ha, tu aku jenis kan. Tapi aku kena bagi tahu pasangan aku macam tu. Jangan push aku. Pasangan aku lain pula. Dia nak kena confront terus. Aku tak selesai dengan terus confront. Ha, jadi kalau bila kita tak suka bercakap time emosi tak tiba, dia suruh kita confront, tu jadi bergaduh tu. Jadi kita kena set rules tau. Ah, macam bapak aku bagi advice dulu kan. Sebelum kahwin dengan isteri tu, bagi tahu code of conduct rumah tangga tu macam mana. Kalau bergaduh, apa do and don'ts? Kalau kejadian macam ni, apa do and don'ts? Apa do and don'ts contoh? Do and don'ts kalau bila kita bergaduh pasangan kita, kita jangan cerita keburukan pasangan kita. Habis habis tu ni? Jangan, <laughs> jangan. Aku takkan tu <laughs> Ada ke? Tu banyak sangat dia? Tak, tak, tak. Aku, aku angel bukan. Lama ke bateri dia? Sebab tekon, letakkan. Kalau start drive kuat, nak main suantik ni Oh, ya? ekon eh? Hey, eh, you have to the kids how to extend it. Dia cakap pasal ikon Eh hey. Sebab aku Sebab kan banyak kamera yang tak boleh Kan banyak kamera yang tak boleh apa Kan banyak kamera yang Tak boleh Dia panas kan Bukan dia ada cap Oh ada ni ada uh -huh. kad masa tu ni Aku cakap apa ni Bapa aku bagi ah bapa aku bagi advice kan Dulu masa nak kahwin Aku ingat sampai sekarang lah dia kata Dia eh, kata kita suami isteri Kita kena buat core of conduct kan Core of conduct ni COC COC rumah tangga Jadi contoh macam kalau kita bergaduh Jangan melalui whatsapp Kalau kita mula salah faham Bila kita kat whatsapp kadang-kadang Kita suka interpret sendiri Nada tone orang tu kan Padahal dia tak tanya macam tu pun Dia tak marah pun kan Dia tanya biasa je Tapi bila bergaduh whatsapp jadi panjang hmm. Jadi kita kena ada tu salah satu contoh siosi Siosi yang kedua mungkin Kita bila bergaduh Kita jangan pergi ke orang tua kita Cerita macam oh pasangan kita macam ni macam ni Sebab biasanya Orang tua ni sifat dia kan sayang anak kan hmm. Dia protektif dengan anak kan Nanti Auto secara fitrahnya dia akan defend anak dia lah ha, Jadi bila kita buat macam tu Padahal kadang-kadang salah kita pun Bukan salah pasangan kita kan Dia jadi tak fair untuk pasangan tu Jadi Harum tangga tu jangan kita Libatkan orang luar yang tak kena pasangan kita hmm. Sebab kadang-kadang nanti dia Bagi input yang tak betul kan Sebab situasi tu boleh jadi berbeza Macam tu Jadi kita dengan pasangan kena duduk COC lah tadi kan hmm. Mainkan COC kan ha, Jadi bila kita bergaduh Dua-dua kena ikat lah COC Oh COC jangan Teruasat ha, COC Ah, uh, aku dah ingat, dah ingat kan dia jenis yang sehari pertama kena bagi jangan bagi dia push cakap bagi dia masa untuk dia tenang. Ah, uh, jadi kita mainkan sisi tu. Sebab aku tengok